Alright, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Again another night with Let's Talk with the Q. Dan biasanya bila kita sebut Let's Talk with the Q, the there's a Q menggantikan K tu. Um and you're with Q as your host tonight dan malam ni kita akan mengakhiri sesi kita punya Fatherhood Week the whole week with um a lineup of speakers yang kita start off with last Sunday um, malam yang pertama dengan Dr. Abdul Rahman. You can check out his uh, video on my page. Uh, dan juga dekat page Ikram Muda Selangor where he talks about uh, psychology bapa. Uh, and then uh, kita the next session was on Tuesday dengan uh, Puan Ilana uh, owner of Uswah Islamic Clothing you know, bercerita tentang peran, bagaimana fathers can support their spouse um, apa ni untuk membina kerjaya, untuk membina business, uh, supportive role of the father dalam keluarga dan um, The next day on Wednesday night kita uh, we looked into the into inspirational stories uh, inspirational fatherhood stories from the prophets dan um, the book the good conclusion from that story dengan Ustaz Azlan was that um between father and son um, we need to ap apply effective communication and dalam yang dikisahkan dalam Al-Quran bagaimana uh, para nabi berkomunikasi dengan anak-anak dengan anak kecil Uh, bagaimana Luqman berkomunikasi dengan anaknya it's bercerita tentang effective communication uh, apa ni uh, bagaimana menyampaikan dan konteks apa yang disampaikan oleh bapa kepada anak dalam kisah-kisah anbiya ni selalu kisah-kisah berat dan uh, kita kena melihat pada konteks masa kena lihat pada, pada uh, pemahaman anak-anak tu dan a, it was a good topic all these stories all these uh, live streams um, is recorded on Facebook boleh tengok dekat uh, our channel um on apa ni kayuh h so um if you're watching this and apa ni just uh, comment dekat bahagian comment drop a comment dekat bahagian comment okay uh, if the line is clear and just uh, apa ni hit us up on where you're watching this from so that kita tahulah audience kita and if you have any comments ataupun uh, buah fikiran um, questions that you would like to ask our our, our guest tonight uh, which is Dr Har and Ustaz Zul um just drop it down dekat bahagian komen dan i'll bring it up dekat um, dekat screen kat depan ni lah. So tonight is our final night for fatherhood week and um it's a bit sad lah to close this week. Uh, i've got a tons of other speakers yang nak cerita tentang fatherhood ni on DIYs on uh, other topics on a few others kan. So probably mungkin kita tengok pada next week uh, should we extend the theme ataupun we'll find another apa ni? Uh, the the right timing lah untuk all these speakers. But uh probably next week um sadly we're going to change our uh timing uh from early on kita buat almost every day and then we shifted to four uh sessions uh per week and then now next week kita probably akan fokus kepada dua malam sahaja untuk kita buat live stream and then probably the, the others would be just posting write-ups dekat page. Uh this is um knowing that yeah you guys are our viewers Have already started working. And biasanya balik malam tu dah agak penat. And we can see that in the declining of our viewers uh, on live stream. So also at the end of the show, kita ada satu pengumuman uh, khusus. But uh, for now, satu pengumuman um, apa ni, yang uh, ringkas untuk diumumkan. Malam ni would be the final night that you would see me with my long hair. <laughs> so esok, I'm forced to go to the barber. Uh, sebab uh, 1st July akan masuk office lah. Um okay so that kita akan panggil kita punya um apa uh, ni guest tonight um but before that i would just like to uh, give a shout out to Ikram Muda Selangor who's been collaborating with us on this talk show um for this week uh, fatherhood week Ikram Muda Selangor inspiring young Malaysians and also bapa muda awesome you can follow them on uh, their facebook page mengembalikan peranan bapa sebagai kawam so um these two Um, apa ni entities yang work together with uh, Let's Talk um, to bring the content yang kita bawa the whole, the whole fatherhood week so thanks for apa ni dropping comments uh, from Kota Baru Putrajaya Seremban Segamat um, you guys rock so stay with us kita akan bawakan kita punya speakers on stage Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat kan Dr. Dr. Har, Ustaz Zul? Alhamdulillah. Um, alhamdulillah. Tengok alhamdulillah. dia punya matchingnya. Uh, Dr. Har pakai tudung kuning. Ustaz Zul pakai baju coklat-coklat sikit. And it goes with the team background kita nampak kan warna kuning. So Alhamdulillah. Uh, signs of a good session tonight insyaAllah. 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 Alright so um probably just into introduction okay? um Ustaz Zul Ustaz Zul dilahirkan ha uh, tu kena baca sikit dilahirkan di Baling Kedah uh, and apa ni sekarang uh, ber, uh, juga graduan um, daripada fakulti pengajian Islam UKM dan sekarang berkhidmat di Sekolah Menengah Orkid Desa uh, Cerah Kuala Lumpur uh, dan juga uh, Dr Har okay? pasangannya yeah. tak ada orang lain kat situ Dr Har sahaja um okay. apa ni kerja okay pengarah pendidikan citra uh, UKM uh, so uh, it's it's very interesting eh citra ni dia kalau bahasa tarbawinya ialah satu institusi mentar pentarbiahan uh, uh, apa ni mahasiswa UKM okey dan apa dia dia bukan melihat pada pendidikan sahaja eh tarbiah maknanya dari aspek aspek syakhsiahnya kan uh, kecemerlangan hmm. akademiknya dan uh -huh. uh, menarik UKM ada ada institusi lain ke doktor yang ada institusi macam citra ni dia yes, sebenarnya uh, pusat uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, belum bagi dalam ni uh, pusat citra tu dia macam uh, kalau bukan pusat pengajian umum lah dulu orang kata mm -hmm. uh, dan dia lebih kepada liberal education dia lebih kepada apa orang kata uh, pendidikan liberal tapi kita tak uh -huh. nak guna kata liberal tu kan kena baling batu kan uh, for you <laughs> semacam dia very sensitive kan ya tapi sebenarnya uh, apa yang kita nak berikan lebih daripada sekadar uh, pendidikan liberal dia adalah pendidikan mm -hmm. yang holistik yang akan membina citra dan identiti kan individu itu. Liberal in a way yang kita keluar daripada konteks pendidikan tradisional lah. Uh, eh, eh, ah. Bukan kata tradisional tu tak bagus, mm -hmm. tapi kita tak mm -hmm. mau uh, pendidikan yang membelenggu minda manusia. Intinya ah -ha -ha. dia menjadi individu yang boleh berfikiran kritis dan kreatif. Insyaallah. Ah. So Dr ha dah bagi cue tadi masa dekat backstage, uh, she wants me uh, to push Ustaz Zul <laughs> untuk cakap banyak lagi malam ni. <laughs> Alright, so Ustaz Zul um, sekarang bertugas di uh, sekolah uh, menengah Orkid Desa, ya, yeah? yeah. uh, sebagai pe pegawai pendidikan. Ya. Yeah. So Ustaz Zul, Ustaz Zul mengajar, ke? Mengajar, mengajar. Oh. Uh, mengajar. Mengajar. Ha, Sebelum ni saya dekat jabatan pendidikan wilayah aha ha dia macam dekat lah ya dia dekat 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 ni dekat okay, desa kat rumah okay. so apa ni um, bila budak-budak ni uh, student dah masuk sekolah um, macam mana suasana sekolah sekarang hari ni uh, dah lama cuti 3 bulan ni bila aha. masuk masih lagi dah kita ikut SOP lah uh, masih dalam keadaan hazar insyaallah baru <laughs> uh, hari lepas tu cuti kan aha, rabu ke ha kan, Okay Alright so malam ni uh, Dr uh, Dr Tahar Ustaz Zul kita nak bercerita tentang um, what makes a father great yeah? what makes a great father ataupun dalam kita punya caption kita yang kita iklankan dekat Facebook uh, to make fathers great again Oh, tu <laughs> daripada uh <-huh>. US <laughs> so um sebabnya um kita dah start off the the whole week eh bercerita tentang fatherhood tapi semua tu context macam contoh eh malam yang pertama uh, Dr. Har dengan Ustaz Zul uh, Bercita yeah. tentang psikologi bapa uh, yeah. And then satu soalan ialah Siapa bertanggungjawab untuk jaga psikologi bapa Dan jawapannya so, ialah Bapa lapa. sendiri Kan <laughs> kita, kita sendiri <laughs> Tak ada orang lain dah Lepas tu yang keduanya malam kedua Bercita tentang apa ni kejayaan Usuah membina bisnes And then the, mind, the, the man behind And then uh, bagaimana fathers tu Play a role Supporting role Dalam keluarga Dalam membina kerjaya Isteri again um father punya role kan? dan uh, yang ketiga pula dengan ustaz Azlan kita bercerita tentang kisah-kisah para anbiya inspirational stories from the prophets um again melihat kepada konteks peranan bapa tu apa yang bapa boleh buat kan so malam ni kita nak tengok bagaimana konteks orang lain support fatherhood role tu dan uh, apa ni dan sebab itulah kita bawakan uh, Dr Ha dan ustaz uh, ustaz Zul malam ni So, mungkin oh, kita boleh kongsilah eh? Oh ni dah ada Dah ada dah, dah. <laughs> Say hi Mufaq say hi Mufaq <laughs> Okay, um, apa ni uh, Just so you guys know, eh, untuk viewers kita Dr. Har dengan Ustaz Zul dikurniakan empat orang anak Eh, um, yeah. Apa ni, Syifa um, Ada list ni Syifa, uh, Sofwan Hanif yang yeah. apa ni uh, Dah meninggal uh, masa empat bulan yeah. And then uh, Anwar Syamil dan juga Dina Sofia So, mm -hmm. apa ni, bila kita cerita tentang Uh, great father ni um, pada kita bagi pada Dr. Ha dululah. Yeah. Okay. Uh, apa definisi um, a great father ni? Okay. okay. Terima kasih. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Uh, kalau kita apa biarkan saja definisi ni untuk di di apa orang kata di uh, apa uh, dinyatakan oleh sesiapa saja khususnya uh, ayah dia akan guna kriteria yang dia ada lah kan <laughs> ya. jadi kita kena ada yang uh, standard yang, kalau kita lihat dalam Al-Quran uh, semalam pun <laughs> apa Ustaz, Azam dah tunjukkan ni ya, dah, dah uh, ceritakan tentang betapa betapa dalam Al-Quran itu penuh dengan contoh-contoh bapa yang hebat itu. So <laughs> kalau kita lihat ya definisi um, yang pertama adalah bapa yang uh, mengenalkan anak itu kepada Tuhan ya. So akidah itu datu Billah tu kan ha, itu ciri hmm. pertama maknanya kalau seorang bapa itu tidak pernah mengenalkan anaknya kepada penciptanya saya rasa tu maknanya sudah tidak termasuk dalam kriteria uh, bapa yang hebat tadi hmm. yang kedua nya adalah bapa yang mampu uh, memelihara dirinya dan dari uh, ahli keluarganya daripada menjadi bahan bakar api neraka ya yeah? uh, yang tu dalam surah at-tahrim tu kita memang uh, kena apa it is apabila title itu KPI uh, untuk seorang itu seorang bapa itu dikenali sebagai uh, atau dianggap sebagai seorang bapa yang hebat dan mm. of course contoh teladannya yang paling dekat adalah a uh, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri dan kita tahu uh, hadisnya yang yang sangat masyhur khairukum uh, khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli Uh, ahem, yeah, ini yang paling baik ya yeah, iaitu kalau bapa yang paling baik, bapa itu adalah uh, seorang lelaki ya yeah, yang uh, apa uh, uh, akhlaknya, pribadinya terbaik kepada ahlinya dia, kepada uh, pada ahli keluarganya, khususnya istrinya, uh, yeah, kepada isterinya, ya kepada anak-anaknya, eh. Yeah. Tapi Rasulullah tu uh, ikat kat situ, uh, kunci kat situ qayyim dia kata ha. ana khairukum li ahli. Uh, sebab kalau tak, hmm. kalau tak ada lah yang itu semua orang hmm. laki-laki lah kan. Nah, jadi saya jadi, jadi pada saya uh, itu dulu definasinya maknanya apa-apapun kayu ukurnya memang kepada uh, bagaimana Rasulullah SAW dan para nabi yang lain menunjukkan contoh teladan bapa itu dalam al-Quran. Wallahu a'lam. Hmm. Okay, So, so apa dah doktor ha dah bagi apa ni the, the baseline kan. Uh, Cuma kita nak tengok uh, sebagai um, seorang isteri dan juga okay. sebagai um seorang anak perempuan kan mm -hmm. uh, bagaimana doktor melihat peranan bapa yang yang hebat ni uh, sebagai okay. uh, from the receiving end kan ha. so saya, masa saya bincang dengan ustaz pun soalan-soalan qaim -soalan tu mm -hmm. rasa soalan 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 tu sangat berkualiti tinggi ya sebab dia ada the receiving end and the uh, giving end kan ya mm -hmm. jadi mm -hmm. uh, dan kalau saya rasa mungkin sebagai sebagai anak perempuan dulu ya mm -hmm. uh, hubungan uh, anak perempuan dengan ayah ni sebenarnya sangat istimewa ya. Yeah. In fact ayah ni kalau yang uh, baca bacaan Dr. Tahal Qayyim, ayah ni dia memberikan uh, kemahiran sosial kepada anak-anak. Oleh -anak. hmm. sebab itu cara ayah berkomunikasi sangat-sangat penting. Bukan hanya dari sudut pertuturan tapi dalam segala aspek yang dinamakan komunikasi itu anak-anak ya yeah, akan melihat kepada bapanya. So hmm. uh, hubungan tertahan dengan arwah uh, almarhum bapa Dr. Tahal memang uh, dari kecil memang sangat rapat ya yeah. i i adore my father ya yeah. uh, dan rasa sangat-sangat bertuah ya yeah. bangga sangat jadi anak dia i will do anything lah untuk untuk pastikan yang ya yeah, uh, doktor Harris memang layak menjadi anak kepada Haji lain saja Ramli hmm. ni ya a tak tahu uh, tak tahu macam mana tapi sangat bangga dengan dengan uh, uh, almarhum bapa tu uh, ya yeah. jadi oleh sebab tu mungkin uh, mungkin sebab dia telah melaksanakan tanggungjawab hmm. yang sekarang bila doktor hmm. tengok ustaz Zul a uh, mungkin itulah dia sebenarnya. Pertama dia memberikan ya yeah, satu uh, suasana selamat ya yeah, dan uh, kepada anak-anak. Maknanya kita hmm. tahu kalau dia ada kita rasa we are taken care of. Maknanya kalau boleh nak terpingitkan saja uh, hubungan itu adalah hubungan yang menunjukkan qawamah atau bagaimana si ayah ini uh, mengambil uh, tahu dan mengambil penting dan membela ya yeah, uh, kehidupan anak-anak isteri itu. Mm -hmm. Ya. Yeah, yeah. mm -hmm. Jadi saya nampak itu sebenarnya yang menjadikan kalau kami ni sebagai isteri sebagai anak ini merasa mm -hmm. sangat selamat dengan bapa mm -hmm. yang yang hebat ni. Allah Ah uh, Okay, So saya uh, rasa saya rasa Dr. Hadap bagi apa ni baseline tu juga reflect kepada Ustaz Zul yeah. So kita tanya oleh Ustaz Zul. So macam Dr. Hadi dia bagi dah dah apa ni, dia dah share tadi. The, the question is kita nak tengok dari sudut uh, aspect the receiving end yeah, dan juga from the uh, giving end. Tapi mm. before kita masuk the giving end eh, Ustaz Zul, um, Ustaz Zul sendiri uh, sebagai anak lelaki. Yeah. So receiving um, apa ni from the receiving end, menerima um, apa ni nilai nilai melihat nilai kebapaan daripada um, ayah Dr Zul sendiri um, apa ni apa yang Dr Zul nilaikan sebagai ayah yang hebat Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumussalam uh, terima kasih kepada Qayyim yang sanggup jemput sudi jemput saya alhamdulillah sebenarnya bapa yang hebat ini ialah Qayyim sendiri tu hebat <laughs> dengan orang yang awesome macam ni memang itulah kehebatan yang boleh kita buat seperti kita lihat dan mm -hmm. kalau di di dijawab soalan yang ditanya oleh kain tu bagaimana anak sebagai seorang anak lelaki melihat kehebatan ayah ni ialah mm -hmm. dengan cara bagaimana dia mengulurkan kasih sayang dia. Mm -hmm. nah, yang bila kasih sayang itu ada kepada kita kita tidak ada sebab lagi untuk nak cari kelemahan dia. Ha, itu satu. Yang kedua bagaimana a uh, keseriusan dia tu dan menjadikan anak lelakinya ini sebagai hero contohnya. Dan bagaimana dia make anak ni untuk jadi hero ganti dia contohnya. Hmm, itu hmm, makna dia hmm. dia memberikan sepenuhnya kepercayaan kepada kita untuk menjadikan dia menjadikan saya ni lebih baik contohnya anak lebih baik hmm. daripada dia. Ha, tapi benda-benda hmm. itu bila kita lihat balik sebagai seorang bila Ana merasakan bila Ana sebagai seorang ayah ini benda-benda tu kena ambil balik cuma kita ambil hmm, kita printkan hmm, ke dalam keadaan yang lebih canggih hmm, kalau dulu hmm. kita tidak langsung kita dapat sesuai menambil, dengan zaman ah ha, sesuai dengan zaman kita hari ini hmm, hmm, jadi hmm. maknanya kehebatan ini apabila dia memberi ruang yang banyak kepada anaknya untuk buat decision dan sebagainya hmm, dan hmm. tidak terlalu mengongkong ha, jadi kita tidak ada sebab untuk nak marah kepada dia sega pun nak marah kepada dia Ha, ini menyebabkan kita jadi anak yang baik. Tapi kalau hmm. banyak penuh komunikasi tak ber, tak berapa nak baik dengan anak kongkongnya anak itu kasih sayang, tidak ada mengguna bahasa-bahasa yang sarkastik hmm. kepada anak ruang hmm. yang hmm. banyak untuk kita tembak balik ayah kita itu. Hmm. Ha, jadi yang dikatakan bila kehebatan ini orang lain yang nilai. Dia hmm. tak tahu dia nak begini kan. Macam kita, macam macam anak ni memang tak layaklah untuk nak cakap bapak yang terbaik Hai, sebab hmm. Bukan tanya, anak yang nilai, orang lain yang nilai. Kena tanya orang lain. Kena tanya Dr. Ha, hebat tak hebat. Kena tanya anak, jangan tanya orang lain. Haa, nak tanya anak, kena tanya Dr. Ha. Ke so, anak, sebab, anak. sebab tu Ustaz, ha. dia kena tanya Dr. Ha dulu. Bagi Dr. Ha. ha bagi dia punya benchmark tu. Kalau tak, kita ya, tanya orang okay. lelaki, dia jack diri sendiri. ha. ha dia jadikan diri dia lah. Haa, okey. Walau bagaimanapun, nak kau pilih untuk sedikit ini, maknanya hebatnya lelaki. Ha, lelaki itu hebat sama <Hands Sugar> ada perasaan tak perasaan tapi dia telah memainkan peranan yang besar lelaki ini. Dia tidak boleh duduk nombor second. dia kena mesti berada di atas. Maksudnya dia walaupun bagaimana hebat pun dia terlalu hebat lagi. walaupun ah, nanti kena orang latihan nak bina pergi introduction dulu bahawa hebatnya bapak ini apabila dia boleh menguasai, boleh membimbing. bukan sebab itulah Allah kata ar-rijalu qawwamun. Ha, walaupun uh, qawwam ini membimbing, mentarbiah -mentar dan sebagainya ni maknanya dia sebagai leader. Walaupun tak nampak. Ha, kepimpinan dia tu tak nampak tapi dia tetap hebat. kadang-kadang ha. mm -hmm. Kalau so, pernah dengar orang, ya anda pernah anak Nabi ni. Orang pernah dengar kata ayah Hana tak okey tapi mak anak okey ataupun orang kata mm -hmm. mak anak ayah ya, tak okey. Sebenarnya tak betul sebab dari segi penilaian itu dia tak menyeluruh. Ah ha, itu ayah right. nak bawa ke, itu Wallah wala. Right. Ustaz Ustaz dah sebut tadi um, berkenaan dengan mendidik anak uh, sesuai mengikut zamannya kan. Um bila kita bercerita tentang fathers uh, sebagai uh, the giving end eh uh, sebagai yang memberikan um nilai kepada anak-anak kan um, apa tu membentuk karakter anak-anak apa cabaran yang ustaz hadapi eh bila menyesuaikan diri mengikut zaman ya eh. sebab so, macam kami yang yang muda ni um, generasi kami ni kita melihat anak-anak ni melihat uh, YouTube kan dan apa ni um, kalau kita tak tak ikut trend dan kita um, sebenarnya dia dia lah macam mana sebenarnya kita nak mendedahkan anak ni sesuai ikut zaman dia dalam keadaan kita uh, memelihara dia Hmm. channel ustaz uh, ni uh, memberi komen yeah. mungkin tak lah kan zaman ustaz mendidik uh, apa ni syifa dulu tapi mungkin uh, rasa cabarannya sama ataupun sama. perspektifnya ya yeah. uh, okay kayyim eh uh, dia cabaran besarnya ialah kesabaran dan kesabaran seorang bapa seorang ibu dalam suasana mendidik anak zaman sekarang ini maknanya awal-awal lagi kena tanam dalam jiwa kita ni mesti kita kena sabar sebab dia orang ni lain dia advance pada kita, dia segala-galanya lebih tahu. So mana kalau kita tak sabar, kita akan kalah di situ. Ha, itu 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 cabaran penting yang kita rasa uh, didik sama cara kita nak tunjuk akhlak, suruh hmm. sahaja, suruh solat, solat. Exactly sama. Yang nak rasa sama dengan ibu bapa dulu. Cuma ibu bapa tu menggunakan kerasan yang tunjuk rotan dan sebagainya. Tapi kita kena cuma apa yang kita kena sabar. Sebab suasana di sekeliling kita ni memerlukan kepada kawalan yang lain. Ha, itu maksudnya. Jadi cabaran anak Uh, ujinya ialah kena sabar. Kena sabar lah. Mana kalau tak sabar lah, tak, tak boleh sampai macam ni. Ya? Mana sabar. Ha, itu kesabaran ini maka sebab itulah. Wastabir alaiha. Ha? Yang, yang Allah suka muru awla da, muru awla da kumbi salah. Wahu basmati kemudian. Yang wa'mur ahlaka bis salah. Wastabir alaiha. Ha, Wastabir itu Ha, Suruh Ustaz Adalah Naulah. Dia punya dia punya kesabaran itu nak sabar macam mana. Suruh dia solat bekas sekat pergi. Tunggu, tengok. Ambil checklist balik buat balik postmortem dia sebenarnya solat dan macam mana baru sampai dia lekat uh, wasbir sabar Allah kata wasbir dia tak kata wasbir ah uh, wasbir atau apa sebagainya wasta kenapa mari kat situ ada kena tanya orang yang ambil bahasa Arab ah uh, ah uh, itu kita tunjukkan itu satu tunjukkan bahawa sabar bukan jalan-jalan untuk didik zaman sekarang ini Berbani dulu ah itu je alhamdulillah so um, point yang, yang, yang menarik dan sangat penting eh uh, bab, bab sabar ni dan apa ni khususnya untuk macam mana ni orang muda apa ni kita nak um, anak ni dia, dia cepat tangkap kan tapi dalam keadaan kita nak dia cepat tangkap tu kesabaran tu memang um, macam Ustaz cakap lah memang nak kena um, sentiasa apa ni urut dada tu ingat kan sebab yang pentingnya kita nak mendidik anak kan bukannya kita nak jadikan yes. dia robot ataupun dia ikut dia turut kan. Uh, so um apa ni bila kita cerita tentang tadi apa ni um ke konsep ke kebapaan yang menjadikan seorang bapa tu um, uh, sebagai kawam, kan a great father kan um bagaimana Dr Har me membantu ya um, ustaz Zul memainkan peranan-peranan tu dan anak pasti um, mana mana pasangan pun akan ada kekurangan kekurangan, ya? dan okay. sebagaimana kita biasa dengar um, apa ni? Um, isteri ataupun suami itu adalah pelengkap atau mengisi kekosongan kekosongan dan kekurangan kekurangan yang ada. So, hmm. Bagaimana kita isteri memainkan peranan uh, melengkapkan uh, peranan suami itu untuk menjadikan dia the great father. Okay. Um dekat sini ni kita kena ingat bahawa sebenarnya parenting ni is a collaborative uh, teamwork. Dia tak boleh ada seorang saja yang uh, mengatakan dia dia sahaja yang boleh buat. Dia kena dua-dua ya? hmm. uh, um, dan sebenarnya macam tadi tu kata lengkap melengkapi. Jadi uh, kalau boleh Dr. Har uh, mungkin uh, emphasize-kan sikit daripada mana agaknya sudut bapa ni mempengaruhi anak-anak, dia adalah dalam role modeling. Ya, dalam memberikan contoh yang boleh dilihat oleh mata ni ha. Hmm. Ah uh, yakin ya yang kita bertiga ni yang merupakan anak kepada seorang bapa ni yang macam tak cakap pasal arwah roh bapa Datuk tadi contoh dia tu. Ha uh, ya. Dan uh, uh, Ustaz Zul dan Qayyim juga sebenarnya menjalankan tanggungjawab itu contoh teladan kepada anak-anak ya. Jadi anak-anak ni pertamanya dia kena tadilah dia kena rasa ayah dia tu hebat dulu. Hmm. Ah, tapi macam mana dia nak ayah tu hebat kalau misalnya mak dia kerjanya mengutuk je ayah dia contohnya kan. Tak takkan tak, itu takkan berlaku. Jadi oleh sebab tu hmm. uh, seorang ibu kena ada confident dulu dengan dengan suami yang bergelar uh, ayah ini. Of course lah kan kita bukan kahwin dengan malaikat ya. Eh? Jadi hmm. tentu banyak sangat kelemahan dia. Jadi uh, oleh sebab tu uh, untuk memastikan bahawa uh, role modeling ayah ini akan akan dapat men, memberikan impak yang terbaik. Jadi mak ni pula ya, yeah, ibunya juga kena selalu amplify juga. Ya yeah, kena selalu ingatkan anak-anak. Ya yeah, ayah ni kan sebenarnya agak biasa anak-anak nanti dia komplain lah kan. Ah bila dah Aha. kecil dia complain dia lain, dah besar macam Syamil tu complain dia lain. Jadi peranan uh, uh, ibu ni uh, adalah untuk mendengar semua apa complain tu. Mm -hmm. tapi kita akan uh, Dr. datuham mungkin Rasakan ini satu yang untuk menunjukkan kita team player yang yang sama eh on the same mm -hmm. page kita kena pastikan bahawa uh, kita bela bapa ni janganlah mm -hmm. kita ikut sama juga muntuk ayah tu kan uh, tapi memang kadang-kadang ada tindakan ayah ni yang mungkin uh, keterlaluan ke ataupun mungkin tak cukup dia punya dia punya ketegasan ke di situlah kenanya ada komunikasi mm -hmm. tu Ha, yeah. Dan hmm. Yeah. Doktor Amir memang rasa komunikasi ni lah yang sebenarnya menjadikan kita ni manusia. Jadi kalau misalnya dalam rumah tangga tu komunikasinya hanyalah mungkin berbentuk pasif agresif saja mm -hmm. dan ayah ini adalah yang sentiasa memberikan ya, yeah, berkomunikasi secara agresif maka anak-anak terpaksa menjadi pasif uh, yang ini tak boleh berlaku lah. Terutamanya kalau misalnya ibu juga ya, yeah, terpaksa apa, berkomunikasi secara pasif. Uh, dan kita akan lihat pula kadang-kadang ya, yeah, um, Dr. memang kena sebut yang yeah, ni sampai kepada tahap penderaan ya keganasan rumah tangga tu penderaan emosi ibu so bapa ni yang selalunya meng -meng akan mungkin memberikan apa melakukan penderaan itu dan anak-anak boleh nampak ya dan sekiranya kita tidak tingkatkan kepada komunikasi asertif mm -hmm. yang ini ni satu poin dah tahan mungkin nak minta kita bagikan tumpuan ya yang dalam bentuk inilah alhamdulillah you all sekarang ni dengan fatherhood initiative semua ni sangat bagus tapi the next step adalah bagaimana kita nak menghasilkan satu masyarakat yang komunikasinya assertif, menang-menang. Mm -hmm. Ya bukannya yang, yang yang pasif tadi, ya, menang kal, kalah, menang. Ya orang yang pasif ni dia komunikasi dia tak apalah hak orang lain tu jelah yang yang penting hak saya ni tak apalah. Ha, itu mm -hmm. nanti jadi jadi kain buruklah kita. Orang tak peduli kita dah. Ha, okay. ya. Tapi di sudut sananya pula ada seorang yang berkomunikasi, saya mesti menang sepanjang masa. Orang lain mesti kalah. Mm -hmm. ha, jadi I win you lose. Yang itu tu yang jadi kalau dibiarkan menjadi satu rumah tangga yang berantakan dan juga uh, abusive ya ataupun mm -hmm. adanya kekerasan. Mm -hmm. Bagaimana cara kita nak menyelesaikan ni? Kita kena belajar untuk berkomunikasi secara menang-menang. Uh, saya hormati hak, uh, hak anda tapi dalam masa sama saya pertahankan hak saya. Dan cara ini kena kena ditunjukkan dalam hubungan suami isteri, kemudian kita akan nampak hubungan assertive communication tu di kalangan anak-anak juga. Dia hmm. boleh tegur kita tapi Mhm. <laughs> tapi cara dia menegur tak macam cara dia tegur kawan-kawan dia kat sekolah. Ah uh, kan? Ha, hmm. with respect dan, lah. Betul. Ha, tak nak bunting lepas ni. Uh, dan kalau kita tak tak usulkan assertive communication ni, akhirnya kita akan hmm. berkomunikasi secara passive aggressive. Ha hmm. uh, ini yang yang membuatkan rumah tangga sangat-sangat ya yeah, apa uh, uh, tidak mampu nak bertahan. Kerana komunikasi passive agresif ni adalah I lose you lose mm -hmm. Ya yeah? kalau saya tak dapat anda juga tak juga Ya yeah? mm -hmm. depan cakap lain belakang buat lain mm Haa -hmm. uh, kan uh, menang jadi uh, arang kalah jadi abu Haa uh, ya yeah? uh, so yang ini yang buatkan kalau dalam rumah tangga Kita mempunyai komunikasi passive agresif Itu sangat sangat uh, apa uh, Merupakan satu yang sangat berbahaya ya yeah, untuk keluarga tersebut dan hmm. selalunya kalau misalnya bapa ni ataupun yang uh, ya kita cakap tentang bapa menggunakan komunikasi agresif mm hmm. anak-anaknya takkan pasif saja sepanjang masa maka mereka akan mula pasif agresif. yang mm -hmm. ha, kat sini ni lah ya dah mulalah kat luar dengan kawan benda yang tak elok semua dia nak buat sebab dia really nak this is ya yeah, loose lah ha, kan jadi ha, mm -hmm. malukan betul betul muka ayah dia tu ataupun mm -hmm. mak dia ha, kan ha, jadi Dr. Har tu pesanan paling penting lah Uh, dan terasa kalau kita improve dalam konteks komunikasi yang asertif ni mm -hmm. Laku bintang oleh Yadin dalam Quran tu sebenarnya adalah membentuk kita punya uh, cara berkomunikasi secara asertif Haa uh, kan ya, yeah. uh, so tak tahu betul ke dulu Haa okey menarik, again kita menyentuh tentang uh, perihal komunikasi yeah. um, Effective communication dan apa ni, untuk uh, Ustaz Zul pula, kan um, bila cerita tentang uh, supporting apa ni, uh, menerima support daripada orang <coughs> luar kan, um, ada adakah itu support yang diperlukan? <laughs> okay, okay. Uh, so macam tadi kan Dr. Azhar sebut, ok sebenarnya perlu apa ni, uh, kita uh, support dia punya role kan, kalau macam dia buat kekurangan-kekurangan tertentu dengan anak-anak, uh, probably cakap dengan anak-anak, okey mungkin <coughs> apa ni, uh, betul betul kan tindakan ayah ataupun um, ayah mungkin penat ke kan okay. dan memperbetulkan imej tu tapi sebagai bapa sendiri kan adakah itu yang diperlukan untuk memainkan peranan sebagai secara efektif kan sebagai bapa dalam keluarga Bismillahirrahmanirrahim. Ayah memang sangat-sangat <laughs> sangat perlu. Memang sangat-sangat perlu bunda yang tu Maknanya <laughs> tak boleh lose langsung. Mesti <laughs> we dalam keadaan sentiasa we untuk nak support kita. Mm -hmm. Jangan biar kita alone. Kita kita dah pergi tiba-tiba kita tewas dengan mm -hmm. didik anak-anak. Itu dia akan dia akan depress sebagai seorang bapa. So mm -hmm. jangan sampai seorang bapa itu sampai, rasa macam tu. Memang sangat perlu saling bantu membantu each other. Ha, jadi saling. Yang tu sangat penting. Maksudnya bantuan daripada orang luar, maksudnya orang luar ni uh, isteri dan yang seruni dengan kita ni mesti. Ha, contohnya kalau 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 anak bila ada tahan ni tolonglah bang. Umi sengah tengah tengah bawa balik Umi penat Bang dia bang macam Kita yang ni kalau kita buat bodoh ha, Jadi ha, dia kena saling Bisa, sama, sama juga maknanya Itu peranan kita Bang Umi dah balik tolong bang Umi kesian, penat Hah, Hah, jadi siapa suruh kita Dia cakap tadi bang tinggikan suara dengan dengan Umi tu tak, so, tak elok bang ayah rasa tau, tu Isteri bang isteri isteri ayah ha, Nampak? Mm -hmm. ha, jadi, peranan mm -hmm. itu kena baik supaya benda tu tak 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 dia tak boleh buat sebarangan. Ha, hmm. jadi saling bantu-membantu. -bantu. Ha, itu itu penting maksudnya. So maknanya apa yang Dr Habat tu memenuhilah keperluan yes. Ustaz Zul. Ataupun ada Ustaz Zul yang masa ni Ustaz Zul nak cakap ni kalau tak tercakap <laughs> <laughs> ada tak ya, ada. Yang, yang tak terisi. <laughs> Alhamdulillah. alhamdulillah. Eh, memang ya. ha, dia macam tu lah. Alhamdulillah. Ha, sebab tu kita bawa Ustaz Zul dengan Dr. Hao on stage. Ya, kan? ya. Ha. So, apa ni? Um, so, bila kita tentang tadi kan kekurangan kekurangan uh, pasangan kan dan Dr. Hao pun sebut tadi uh, parenting is a tag team kan dan um, Ana pernah sebut before this, uh, tag team ni bila sebut tag team dia bukan um, main hero dengan sidekick. Uh, kan dia bukan yeah. ada main player pastu ada dia punya supporting team kan uh, bila yeah. tengah dah apa ni lampu uh, tu dah merah tu baru dia masuk tak dia kena serentak kan uh, bersama and yeah. apa ni so macam mana kita um, for apa ni um, uh, any tips yeah? basically any tips lah any tips macam mana kita nak menerima pasangan kita so that kita boleh memainkan peranan that supporting role tu secara efektif. Bas Basically memang banyaklah kan kekurangan husband and wife kita ni khususnya masa awal-awal kahwin kan baru nak kenal. So macam mana kita nak menerima pasangan kita? Isteri dia dulu lah kan? Tag team, tag team. Okay. Biar uh, saya jawab sikit dulu, Batu kan bagi kat Ustaz Tul. Uh, dia uh, sebenarnya macam tadi lah uh, dalam uh, keluarga ni tips yang pertama kita adalah uh, kepimpinan itu adalah kepimpinan kolektif. It's a collective hmm. leadership. Eh? Uh, maknanya memang kena ada seorang yang take charge. Uh, kalau tak, kalau ada sampai dua tiga orang, kan, kena kabut pula. Eh? Tetapi siapa yang patut ada di depan tu, dia bukan bukan kata stereotipnya mesti bapa lah macam mana pun mesti bapa juga ya atau mesti ibu juga contohnya atau saya oh, dalam area ni ibu yang lain ni ayah gitu saya rasa uh, keadaan itu mungkin uh, secara umumnya memberikan klasifikasi kerja lah sebenarnya tapi yang paling penting adalah siapa yang mempunyai ilmu siapa yang mempunyai pengalaman dan siapa yang mempunyai keupayaan ya untuk memimpin dalam satu-satu masa tu. And that can be from the smallest thing sampai lah yang sebesar-besarnya Tapi akhirnya uh, kita mendapat keputusan syura, saya rasa itu yang sangat penting hmm. Ya, yeah, uh, so kena, kena syura jugalah macam anak kecil pun kan uh, Syura tu taklah pula kena duduk ramai-ramai, kena uh, apa secara formal gitu tak payah tapi uh, Kita akan ada nanti seni syura tu Ya, yeah? nanti mungkin Umi dengan Ayah dulu yang cakap, kemudian sekarang anak kami dah besar-besar nak call bagi oh, masa kecil-kecil lagi kan tapi nanti tunggulah dia dah besar kadang kita dah cantik dah planning ikut dia tak mau pula jadi macam mm -hmm. mana kita nak negotiate ya yeah? so mm -hmm. tips yang pertama is about collective leadership dan umi boleh jadi boleh saja jadi ketua untuk sesuatu projek atau sesuatu perkara tu kerana uh, kebetulannya umi ada banyak pengalaman dalam konteks tu ya yeah? mm -hmm. uh, tapi kalau dalam konteks yang yang lain pula apa telah sama sama-sama tak tahu atau sama-sama pandai kita memang selalu nickname untuk ayah lah dulu sebab ya dalam konteks itu mungkin lebih menunjukkan bahawa kawamanya itu memang ada ayah kan. jadi yang cantiknya dalam Islam ni saya rasa uh, Fahim adalah apabila wanita ini no matter how empowered we are kita sebenarnya boleh saja kalau nak hidup sendiri tapi kita allow ourselves ya kita membenarkan diri kita ni untuk dijaga dan dibela oleh oh, seorang lelaki. Betul tinggi uh, tu dia tone down. Dan <laughs> uh, dalam masa yang sama uh, kita kita akan lakukan itu apabila uh, suami kita juga hargai terse perkara tersebut ya? dan maknanya mungkin tips mm -hmm. yang kedua kita tak apa kita tak lah nak puji each other uh, kan kadang-kadang uh, hmm. kita puji di depan-depan atau di belakang-belakang kan kalau misalnya katalah datang dengan anak-anak je kena ingatkan, kan? Orang yang untung sebenarnya. Dia ayah macam ayah tu. Hmm. Kan hmm. macam tu. Sebab dia tak tahu, tahu bila dia orang dengan ayah pula ayah cakap macam tu juga kan. Jadi so bila anak-anak nampak that this mak ayah ni memang tim lah dia orang ni. Dia orang memang you know best uh, apa orang kata friend. best friend, hmm. best teammate kan, soulmate. Hmm. So itu sangat penting juga uh, Khayim sebab itu akan menjadikan tadi tu suasana selamat ya yeah, dalam anak-anak itu cuba untuk mengambil risiko dalam kehidupan dia. Sebab so, mm -hmm. dia tahu apa yang jadi di luar sana, dia boleh balik dan umi dengan ayah ini akan ada sentiasa untuk bagi dia punya support. I think that's what you are apa uh, having kan? Mm -hmm. yeah? uh, ya dengan ayah anda dengan bonda Qayyim tu. Mm -hmm. uh, kan? Sebabnya kita nampak dia orang memang uh, apa akan akan sentiasa dulukan anak-anak, dulukan keluarga dan bukannya kepentingan diri di mm sini. -hmm. Allah Allah. All right, so tag team dia pass over. Okay. <laughs> okay, kain bismillah marahim. Apa ni betul lah anak suju. Doktor kata orang oh, perempuan dia boleh handle. Mm -hmm. Ah, itu husband dan sebagainya boleh pergi. Tapi personally yang nak cakap kita sebagai lelaki yang you know, nak wakili mungkin kita tak boleh pergi jauh kalau tanpa perempuan. Wallahualam. Kain okay. Kenyataan okay. saya ni macam mana lagi? Okay. Boleh uh, <laughs> ah, tak pergi? Okay. Terima, terima. Okay mana kita perlu survive so, tengah tak. tengok. Ah. Ya, sebab itu <laughs> penting yang penting ya naga tanggungjawab. Dan kita ni, orang laki ni Allah bagi kita sebab tu akal kita ni dibagikan memimpin. Memimpin ni dia banyak jangan jangan ke depan maksudnya masuk bukan ke depan ni maksudnya kita boleh apa ni empower orang lain delegate kerja hmm. kita hmm. empower kepada anak-anak. Kita pemimpin hmm. yang terbaik bukan dia semua yang run, kena run ke sini. Dia pemimpin yang tidak baik. maka sebab tu sebagai seorang ayah ni dia banyak beralah beralah dan banyak bersabar dia paling banyak sabar ni, dia kena dia kan kalau ayah ayah ni dia tak sabar habis satu rumah tangga terlingkup betul ha sebab semua dekat dia dengan talaknya dekat dia kalau dia tak sabar habis suruh urus rumah tangga maka sebab tu kesabaran ini penting maka sebab tu kita tengok satu sejarah cerita bagaimana nabi Allah Ibrahim kan yang suruh mm -hmm. bagitau dia, dia melawat menantu dia tu kan suruh Ismail cerai kan itu Ha, itu kisah juta ada lanjutan. Nak ceritakan bahawa bapak ni cukup alert. Ha, dia cukup alert. Dia futuristik. Ha, macam ni menantuk pula anak aku tak payah. Hmm. Better sakit. Dia punya pandangannya cukup jauh. Tapi nak ceritakan bahawa uh, seorang bapak ni anak, anak, banyak banyak anak maksudnya kita banyak peralah dia kita ambil daripada isteri untuk so, siapa-siapa. So, kadang kita tak boleh cakap benda tu untuk isteri je. Hmm. Ha, maka sebab tu kita tengok orang-orang yang hebat lah, anak oh, oh, ni bapak-bapak yang hebat lah. Kita tengok dia relax je. Ha? Even kita tengok dalam current issue ni, Tuan Mahathir, dia very relax je ya? lah. Tapi dia beri power pun. Kita maaf kalau masuk lagi tajuk sikit. <laughs> dia beri power pun. Yang orang yes. lain tu, ya Allah, segala-gala dia relax Cool. Tapi dia mastermind. Ha, itu leader yang baik. Tapi orang um, jangan tengok-tengok poin dengan tinggal tu lah. Tapi nak gambarkan bahawa dia nampak kita kalau keluarga kita jadi huru hara kita nampak keluar dengan keadaan yang ceria. Kalau bapa keluar daripada rumah pergi every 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 day keluar keadaan yang cukup serabut ketat menandakan rumah tangganya tidak bahaya. Maka sebab tu bapa dia, dia, kena berkorban lah. Itu orang perempuan kena tahu tu. Kan? Kita tak boleh berkorban untuk melahirkan anak tapi berkorban otak kita perasaan. Berapa, -berapa orang dia tahu perasaan anak ayah. Betul lah. Ibu orang boleh nampak sebab dia tunjuk. Dia tak puas hati dia menangis. Betul? Tapi bapak pernah Tak pernah Even sebab tu Allah suruh Nabi Ayub tu Sakit yang tak boleh Nanti tu compare Kesakitan Nabi Ayub Benar mengeluh hmm. Tak ha, itu, itu peranan bapak tau Tapi kalau bapak yang jenis kejap Tak boleh nak challenge Tak hmm. boleh nak ni hmm. ha, Bapak fail. Mungkin sebab tu Terutama bapak-bapak yang muda ini. Ha, hmm. Sekarang dia tak ada ni, kan, Dengan kena buang kerja dan sebagainya Apakah kerja itu Sebagai Tuhan kita Apakah kita hidup untuk bekerja atau kerja untuk, untuk hidup? Kalau hidup untuk bekerja itu salah. Akidah yang salah. Kita bekerja untuk hidup. Kalau untuk hidup, kita kerja ni. Ha, tapi kalau hidup untuk bekerja, salah. Hidup, hmm. kita beribadah. Hmm. Kerja tu maksud dalam ibadah. Itu maksudnya, Anak-anak cuba nak bawakan bawa Bapa ni walaupun kita nampak Allah, dah coolnya dia. Tapi siapa yang tahu dia. Sebab tu bapa ni jarang menangis. Mm -hmm. Dan dia jarang untuk cerita kepada orang susahnya dia. Sanggup tak apa. Sebab mm -hmm. Allah jadikan dia software apa semua, hardware dia dalam tu untuk untuk mantap tu. Sebab mm -hmm. tu, wa wa murah ahlaka bis wa stabil alaiha tu kepada bapa. Ya iwa lajina amanu ku'an fusakum wa ahlikum na'ra pada bapa. Ibu mm -hmm. tak, anak tak. Nampak? Sebab power nak nak sabar ni nanya bapa. Mm -hmm. Haa, dia nampak? Ajar anak kau tujuh tahun, bapa. Mention khusus kepada bapak, 10 tahun pukul bapak kepada mm -hmm. anak. Senang tu nak buat, senang. Dia akan, dia akan kalau betul kita ikut tu, senang lah bapak yang akan dihukum. Bapak mm -hmm. semua nak pukul orang, Umi mana Umi peranan dia? Nampak, anak-anak akan -anak nampak, ayah asyik sibuk suruh orang sembahyang. Umi tak sibuk, tak suruh orang. Tak, Umi sebagai support, support system. Mm -hmm. Itu sebagai support system. Dia akan sama sealiran. Kalau dia tak sealiran dia habis. Hmm. Ayah cakap ni, e, umi kata nak bawa ke sini. Dia akan rosak. Rumah tangga tu dia tidak boleh dua driver. Hmm. Ha, itu, dia punya point yang, anak anak nak cuba bawa ni. Bapa ni dilihat dalam keadaan yang cool. Anda tengoklah. Yang macam mana Nabi, Nabi Allah Yusuf salam hmm. Nabi Allah Yaakob. Dengan anak yang begitu diuji dalam keadaan yang cool. Kenapa keturunkan ayat Sabrun Jamil? Siapa sabar tu? Bapak. Nampak? Ah, ha, Kita kena ambil banyak mm -hmm. sekali. Kita nak naikkan bapak ni supaya bapak ni dia rasa hebat. Kadang-kadang bapak mm -hmm. ni, alah saya tak ada apa lah Ustaz. Semua isteri saya Ustaz. Kau dayus. <laughs> Kenapa you boleh cakap katanya tu tak ada apa? Kita, mm -hmm. kita, kita I, I have everything. Mm -hmm. Kan? Kita ada, ada segala-galanya. Kita bapak. Ha, kita jadi wali. Ha, dia, dia kena naikkan semangat bapak ni. Walaupun mm -hmm. kan apa. Isteri support. Isteri jangan sekali-kali menaik, melebihi suami dia tu. Itu cara dia. Hmm, hmm, hmm. Khadijah cukup hebat. Khadijah siapa boleh lawan dengan kehebatan dia sebagai seorang businesswoman, woman. Hmm. hmm. Dikenali seluruh dunia. Tapi pernah dia naikkan tinggi daripada Nabi SAW. Nabi tak ada apa. Nabi sebenarnya Nabi sahaja. Nah, hmm. ada pernah kita baca secara Ani ah, ah, Khadijah lebih, membanggakan dirinya lebih. Tak ada. Nampak? Dia tahu di mana peranan dia. Tapi orang akan hmm. nampak. Tak apa. Hmm. Orang nampak. Tapi yang main dia ni ialah bapa dan ibu mesti sama-sama sama-sama masa -sama, hmm. iring Itu maksudnya. di situ baru anak-anak ni tidak ada ruang untuk nak mengadu kepada mana-mana dia hmm. tidak ada ruang mesti bila kata-kata eh dia pergi kat umi dia pun dia kata eh cuma cara dia kaedah dia lembut tapi hmm. tetap eh, terus jadi si tak so, hmm. ah wallahala ha so, itu tu tu yang penting tu bila kadang-kadang anak-anak pergi kat ayah minta pergi ha. <laughs> oh, tanya umi sebenarnya ayah tak nak kasi sebenarnya ha. <laughs> pergi kat umi ha. Umi tak tahu, Umi tak berjaya tak ada telepati kan. Umi pun pagi pula. Kita pun pandang Umi dia kan. Okey. Ah. Ah. Anas suka uh, kita punya discussion malam ni uh, dan nampaklah um, um, bagaimana kita nak uh, mengembalikan um, the, the great father dalam kita punya society. Dan anak ana rasa Um, dalam society kita hari ini um, banyak kepincangan-pincangan berlaku dalam masyarakat ialah kerana um, secara asasnya gagalnya um, institusi keluarga dan institusi keluarga ni peranan macam Ustaz cakap, cakap tadi peranan yang penting yang gagal dimainkan oleh bapa-bapa ni. Yeah. So, so apa ni kalau um, apa ni komentar lah mungkin uh, sebagai apa ni mungkin nak kita nak ke hujung program kita ni. Uh, sebelum kita sampai kat situ uh, sebelum kita men, uh, apa ni memberikan komen uh, penutup lah anak kira um, ada tak soalan di kalangan uh, penonton uh, kalau ada uh, you can just drop it down dekat bahagian comments um, either dekat page ikram muda selangor ataupun dekat my personal page uh, we can capture it uh, jangan risau we will pull it up, pull it up dekat kita punya screen so kalau ada question now's the time untuk tanya sebab um, apa ni kita bagi Dr Har untuk komen pasal tadi isu tadi dengan uh, Ustaz Zul apa berlaku sebenarnya dalam masyarakat bila bapa apa ni gagal um, memainkan peranan dia sebagai uh, kawam tadi okey um, mungkin kegagalan itu minta um, maaf Karim sebab kalau keluarkan perkataan kegagalan tu kan jadi aha, antara aha. antara kegagalannya adalah gagal mendidik ibu tu ya yeah? um, ini macam kita orang perempuan ni sebenarnya memang kita pun masuk ke dalam perkahwinan tu dengan latar belakang kita sendiri, dengan tahap pendidikan kita sendiri dan kita mungkin ada prioriti-prioriti kita juga. Uh, di tahap pertama perkahwinan sebelum datangnya anak kita, belum lahirnya anak adalah untuk memastikan we are on the same page ni. ya, uh, yeah? so hmm. dan hmm. itu memerlukan banyak uh, pada Dr. Har uh, dari sudut kewibawaan seorang lelaki. Okay? Uh, hmm. dia mungkin di situlah walaupun macam manalah mungkin uh, personality dia yang eh, bertentangan dengan isteri dia yang jauh lebih hebat contohnya dan dia mungkin taklah sangat uh, uh, begitu tertonjol. tapi uh, tanggungjawab untuk memastikan bahawa uh, kedua-dua mereka ya yeah, mestilah mempunyai visi yang sama kan matlamat yang sama kan uh, sebab itu sangat penting untuk mewarnakan anak-anak yang akan lahir ni. Jadi tadi yang Koyin cakap uh, uh, Sebenarnya Qayyim tak nak bagi anak-anak benda tu. Mm -hmm. Tapi tak ada cakap suruh okey pergi kat uh, kat Umi. Tetapi rupanya Umi dia tak boleh baca apa yang Qayyim uh, ada dalam kepala tu kan. Mm -hmm. Dan akhirnya uh, Umi ni dan tak boleh juga salahkan uh, uh, kita kami isteri dan ibu kalau kita tak faham pun apa yang yang uh, sebenarnya suami kita nak. Mm -hmm. In this case kalau tak boleh just reflect on that and uh, you have missed that opportunity untuk didik anak-anak Uh, instead you suruh orang lain pula which is actually mm -hmm. your wife tapi sepatutnya kalau kau yang tak nak bagi ya yeah, dan sekeberatan mm -hmm. you should be doing it bukannya paskan pula kepada seorang pula uh, kan okay. jadi itu kita, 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 kita dalam konteks itulah kan mm -hmm. tapi tak apa Kek kecil lagi kita boleh benar, uh, boleh boleh baiki tapi nanti perkara ni kalau tidak kita uh, uh, teliti dia akan menjadi uh, kepada keputusan-keputusan yang besar-besar pula Hmm. Again jadi yes. uh, dan uh, yang dah tahan rasa macam Ustaz, -Ustaz cakap tadi uh, suami yang kata dia tak ada apa-apa tu sangat malang ya sebab bila anak-anak hilang hormat ya hilang dia punya tadi tu ya rasa ayahnya hebat ayahnya uh, bijaksana uh, ayahnya uh, sangat cool tu mm -hmm. uh, dan malahan anak-anak ay merasakan ayahnya ni kalau ada dengan tak ada macam sama saja oh di situ tu memang Ya, satu kegagalan. Mungkin Dr. tahu nak, nak uh, ada satu apa uh, buku yang ditulis oleh uh, Rob Riemen uh, dia ni uh, president of Nexus Institute ya dari Netherlands. Dia adalah satu institut pemikir yang uh, independent. Dia bukannya kat universiti ataupun ni. So Rob Raymond ni dia menulis satu buku The University of Life. Tapi dia tulis dalam Dutch. So Dr. tahu tengah nak cari dia punya English translation. Tapi kalau tengok hmm. dalam Uh, biografi dia ya yeah, rap dia dalam U the university of life sebenarnya itu adalah interview dia dengan 19 orang kawan-kawan dia daripada Europe daripada UK daripada US dan juga Middle East hmm. uh, yang semuanya di atas umur 65 tahun so mereka ni ada yang philosopher eh yeah, ada juga musician publisher writers dan scientists eh yeah. di akhir tu dia buat satu conclusion bahawa setiap 19 orang mereka itu dalam interview dia yang lebih kurang sejam atau dua jam tu Tidak pernah tinggal menceritakan tentang betapa hebatnya uh, Peranan dan pengaruh bapa-bapa mereka All 19 of them mm -hmm. <laughs> uh, Jadi sangat-sangat uh, menarik sebenarnya So seorang, bapa, seorang publisher ni, seorang yang menjadi saintis Dia akan recall balik macam mana bapak dia Mungkin ketika tu bapaknya bukanlah orang hebat macam dia orang tapi bagaimana pengajaran-pengajaran yang bapak dia berikan eh? ni, Akhirnya di hujung buku tu dia dia ada diinterview dia interview bapak dia sendiri. ya? Ha, eh? dan dia dia perasan sebenarnya bapak dia memang banyak sangat pengaruh terhadap dia. Cuma dia tak perasan. Ha, macam tu lah juga kita ni agak saja kan. Ha, kita mungkin kena buat satu kisah tentang apa peranan dan, dan apa pengaruh bapa tu sebenarnya. <tuh> Untuk Dr. Han secara peribadi, Dr. ingat satu pesanan arwah bapak Dr. Han yang Dr. bawa sampai bila-bila. Masa tu form 1 hari pertama dia hantar ke uh, Sekolah Seri Puteri Jalan Kuala Main dan sebelum dia masuk kereta nak balik tu dia pesan kat Dr. Har, Dr. Har sekarang ni Har duduk dengan kawan je ni, bapak tak ada, mak tak ada uh, buat uh, buat pada orang apa yang Har suka orang buat kat Har jangan sekali-kali buat benda yang Har tak suka orang buat kat Har saya pegang tu <laughs> uh, daripada dulu sampai sekarang dan saya rasa itu satu satu nasihat yang sangat-sangat bijak ya yeah, dan sangat memberi impaklah kepada kepada kehidupan Dr. Harihan. Uh, Wallahu <coughs> Ustaz Zul, ada nak ni um, berkongsi? Uh, apa yang Dr. Harihan cakap tadi tu adalah satu yang yang kena kita, kita ambil serius. Terutama saya uh, Anam tak, supaya tahu banyakkan lagi program-program memperkasakan bapa ini kan hmm. kalau anak pada peringkat anak nak bagi kepada kawan-kawan ustaz-ustaz ni so cerita di masjid-masjid bagaimana untuk memperkasakan seorang bapa supaya dia rasa confident yang duk dengar ilmu kat masjid ni bapa je ya? ibu tak pernah hmm. pergi jadi kalau bapa tu dia tak main peranan yang banyak yang betul dia tak balik kepada uh, kepada alignment yang betul dia akan lari okay, sebab tu kita kena banyakkan program-program program memperkasakan bapa sebab kita tengok kepada satu ayat yang sebagai nak conclusion ini ayat yang daripada Allah Subhanahu taala dalam surah at-tur Ayat Surah At-Tur ayat 21 Ta'awuz <coughs> billahi minasyaitonir rajim wallazina amanu wattaba'at wattaba'ahum zurriyatuhum biimanin alhaqna bihil zurriyatuhum wama alhaqnahum min amalihim min shay' kullu limrin bima kasabat rahim Okey ayat ni dia nak gambarkan bahawa Orang-orang yang beriman dan orang yang bersama Yang anak cucu mereka juga beriman ini Allah akan ketemukan mereka Di dalam syurga kelak Sebab apa? Dan Allah tak pernah pun akan uh, Mengurangkan sedikit pun Daripada amalan-amalan mereka itu Dan tiap-tiap seorang daripada manusia ini terikat kepada amal yang mereka buat Maknanya kita kena aim sebagai seorang bapa ini Dia akan bertemu balik anak-anak dia nanti Di akhirat kelak dengan syarat iman Beriman. Maka sebab itu dalam konteks ini Anda tengok uh, imam Asyik kutub dia cerita dia kata Allah akan mengangkat darjat ibu bapa ini dengan sebab doa anak-anak dia. Dan doa anak-anak dia sebab dia boleh boleh didik anak dia sebagai anak dia mendoakan dia Allah angkatkan martabat dia ini. Dan kata-kata uh, Ibnu Mas eh, ni saya say, kutuk lagi saya Ibnu Kasir lagi dia kata mereka akan meningkatkan darjat anak cucu juga anak cucu mereka juga dengan sebab apa ni menjadikan disebabkan amal soleh ibu bapa. Amal soleh kita bagi, bagi seorang ibu dan bapa ni diangkat oleh Allah SWT kepada anak cucu kita dan kita ni diangkat oleh Allah sebab doa anak-anak kita. Ibnu eh, Imam Ghazali juga eh, ni eh, Ibnu eh, Tafsir al razi juga dia kata ayat ini menjadi bukti bagaimana kasih sayang ibu dan ayah ini berterusan dengan anak-anak sehingga anak cucu zuriat ni sehingga ke hari akhirat. Kan ha, maka sebab itulah dalam dalam <coughs> dalam Riyadhus dalam, dalam Ihya Ulumuddin eh, Imam Ghazali kata apa? Uh, kita hendaklah apa ibu bapa ni hendaklah dia mewasiatkan kepada ibu bapa supaya dan uh, uh anaknya dengan al-Quran, ajar anaknya dengan hadis, ajar anak-anaknya dengan cerita-cerita uh, alim ulama para sahabat dan ajar anaknya juga untuk beberapa hukum, hukum-hukum hukum-hukum hakam agama ini. Supaya benda ini penting. Maka sebab itulah dalam konteks yang diterangkan oleh Ustaz Ustaz Adlan cerita-cerita para nabi dulu, dia akan akan mendidik anak dia tentang beberapa asas. Asas akidah asas ibadah, asas akhlak. Tiga ini mesti kena ada. Kan? Kena kena titik keku, kekuatan ni kita ambil dah surah apa pun, tiga-tiga ni mesti dibentuk. Maka sebab itulah kan bagaimana kita tengok hubungan, anda tengok anda terbaca dalam hani, surah At-Tur ya. Kan? Okey. Ah jadi bagaimana uh, seorang seorang bapa ini, dia dia nampak jauh tu. Dia kena dia kena dia kena yang kedua yang yang keduanya kita tengok di sini, Allah kata apa? kita ni anak-anak ni sebagai ujian inna ya ayyuhallazina yuallaz, ya amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahzaruu ha, ayat dah ni wa in taafu wa tasfahu wa taghfiru fa innal laaha ghafurur rahim tengok dia kata surah wahai orang-orang yang beriman ini dalam surah apa ni uh, at-tawabun at-tawabun surah at-tawabun ayat 14 Allah kata apa? Wahai orang yang beriman, sesungguhnya daripada isteri kamu, anak kamu merupakan musuh-musuh kamu. Fahzaru, tolonglah. Berhati-hati. Tolong jaga. Ini ujian kamu. Mana kita kena masuk. Jangan lari. Jangan lari pada ujian ini. Orang kena menduduki ujian. Dia akan dapat keputusan dia. Berjaya ataupun gagal. Dia tidak boleh melarikan diri pada ujian ini. Dia tahu itu musuh kita tapi dia kena buat. Dalam keadaan kita kasih sayang, kita jangan lupa sebab dia akan melalaikan kita dan sebagainya. Kemudian Allah kata kat situ, Ha, dalam dalam apa ni Allah kata wa in tafu wa tasfahu kalau kamu memaafkan mereka kamu tak banyak marah kepada anak-anak kamu yeah. kamu mengampunkan dosa mereka Kamu memaafkan ampunkan mereka sesungguhnya Allah akan buat kat kamu macam kamu buat kat anak-anak kepada siapa Allah tujukan ayat ni kepada bapa ini yang kita nak memper, memperhebatkan bapa ni supaya kadang bapa ni kesabaran ni kurang balik ngamuk-ngamuk kan tu dia jadi penderaan kan tu. Hmm. Dia akan mengamuk, dia akan mengamuk ke isteri dia. Kata-kata, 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 kata dia kata-kata di depan depan anak kepada isteri dia. Dan sebagainya. disebabkan apa? Sebab stresnya bapak ni. Sebab sebab dia, dia lari daripada tujuan dia ni. Sebab dia tak rasa saya selalu sebutlah kalau tengok orang masjid ni. Kadang dia masjid, anak-anak tak tahu ke mana. Anak menantu tak tahu ke mana. Saya kata rugi tuan-tuan. Tuan-tuan dia boleh, boleh pergi dah masjid syurga. Tapi kita abaikan investment kita. Yang kita nak sama adalah ayat uh, 21 surah At-Tur ini kita nak sama-sama dengan mereka. Bagaimana? Maka sebab itulah pentingnya kita ini merasai bahawa isteri dan anak-anak ini -anak amanah yang besar untuk kita tanggung, untuk kita menanggung dan kita, kita kena jalankan amanah ini, tunaikan amanah ini kerana amanah ini merupakan akan ditanya di hadapan Allah Azza wa Jalla. itu kan mudah-mudahan and anda rasakan bahawa bapak ini tidak boleh berhenti sekat itu. Dia kena belajar, dia kena tambah ilmu, dia kena kena kena, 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 kena tahu, kena knowledge dia kena lebih. Yeah. Ha, parenting yeah. dia kena lebih. Parenting. Parenting knowledge parenting. tu. Dia kena polishkan balik dia punya tu. Ilmu-ilmu parenting. Sebab penting dia tak boleh kursus ada tak? Dia kena pergi. Sebab benda-benda baru dan sebagainya anak-anak yang ni kan ha, sebab tu dia kena ada satu level confidence sebagai seorang bapa ni. Ha, dia yeah. bukan yeah. seorang nak dapat anak yeah. itu je. Dia yeah. kena bawa anak acuan ini nakkan bertemu nanti dengan Allah. Mm -hmm. So takkan sakit je nak bagi semayang begitu. Dia ada kena letakkan kepercayaan itu. Sebab tu kita tengok nabi-nabi apa pun nabi Yaakob dia apa kerisau-kerisauan dia. Dia tak risau nak hidup. Dia risau, "Maza ta'budu ta nami ba'di?" Kau nak sembah pun lepas aku tak ada? Mhm. Mm Jadi benda-benda ni semua nabi daripada nabi Allah Adam sampai Nabi Muhammad benda yang sama kerisauan yang selepas dia mati. Itu seorang bapak, bapak sekarang ada kerisauan ni kalau dia meninggal. Tak, ada risau mm -hmm. anak dia nak makan apa nanti. Rumah ada tak untuk nak hidup? Ah kesilapan yang kita kena betul. Mak kita kena betul kesilapan para bapak ni bawa sebegini yang betul anak dia nak hmm. nak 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 berakidah dengan akidah apa dalam suasana sekarang. Ah hmm. itu maksudnya. Allahu akbar. Allah memang bulu roma mendengar uh, <laughs> a punya ustaz punya conclusion tadi. Ah uh, okey. Uh, kita ada beberapa soalan ustaz. Uh, start dengan Dr. Har. Ah uh, yang pertamanya jauh daripada down under uh, ni. Uh, apa ni salah seorang guest kita dalam talk show awal-awal dulu. Uh, apa ni daripada Haris uh, Dr. Haris eh. Ah uh, sama ada Dr. Haris ataupun a uh, isterinya Kak Wardiah. Hmm. Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail ada projek bersama membina kembali Kaabah. Ke Bolehkah Ustaz Zul atau Dr. Har kongsikan idea-idea menarik sebagai projek bersama antara ayah dan anak lelaki yang boleh dilakukan pada usia 7 hingga 14 tahun? tahun. Oh, so, Jazakallah. Okay. Allah. Uh, terima kasih ya, uh, Afri Haris dan Wardiah dari uh, Sydney. Um, sebenarnya projek uh, ayah dengan anak lelaki ni sebenarnya sangat menarik. <laughs> uh, Dr. Har kalau tengokkan Ustaz Zul ni memang satu punya sebab Ustaz Zul dengan almarhum al ayahnya uh, pak kami tu memang sangat rapat. Uh, ya? Yeah. uh, Dr. Har rasa Dr. Har dengan roh bapak Dr. Har dah rapat dah tapi Ustaz Zul ni dia punya rapat tu rapat macam kawan. Uh, ya? Yeah. Hmm. Dan uh, dan childhood dekat Baling ni biasalah mandi sungai uh, pergi tan, apa tangkap okay. tangkap ikan yeah. apa tangkap ikan tangkap uh, burung uh, apa burung tu kukuh hmm. eh, bukan burung oh, kan semua inilah uh, jadi sentiasa eh, dan rupanya kita tengok uh, pada usia 714 ni Umar punya umur ni dia memang lihat ayahnya tu sebagai dia punya role model dan semua apa yang ayah dia buat <coughs> memang dia nak ikut ya uh, eh? hmm. dan kalau dalam konteks anak Dr. Abdullah uh, a Syamil uh, memang itu juga ya eh? uh, anak ni rupanya Apabila dia dengan, dia tengok bapak dia ni, I'm sure Fahim ni, Haris pun mesti ingat Masa usrah contohnya kan, kalau mm. misalnya ayah bawa, you all pergi dengan pakcik-pakcik uh, You all akan tengok tu, ya, yeah? macam mana bila katalah ya, apa, ayah ni datang Ustaz Zul ni biasa kan orang tahu macam mana, dan dia ni memang penyeri majlis kan Jadi bila bila dia masuk tu semua orang pun ya, yeah? uh, tegur siapa Anak yang kecil ni, yang macam katalah bayi rumah ke apa, dia akan tengok tu ya yeah, nanti kalau le tahan tengok uh, Syamil pun dia macam tu lah dia senang je nak, nak uh, apa break the ice ya yeah? ataupun nak nak menimbang dengan orang dan itu semuanya adalah daripada konteks apa uh, projek-projek bersama tu uh, dan Dr. Han sebenarnya nampak macam uh, apa Syamil uh, punya uh, aktiviti dengan <coughs> Umar ya yeah? Umar Reacts tu ah. uh, tu sangat bagus itu sesuai dengan zaman you Alamak cakap dulu tak ada lah video uh, uh, This is Umar, this is Abi Oh mm. Okay, uh, macam kan? um, tu tak ada lah tapi He's <laughs> been asking yang... for that Sebab dah lama tershif buat apa ni live session ni Duduk asyik tanya lah Abi ada let's talk eh Bila nak buat Umar punya video <laughs> So agaknya Dah tak apa tengok apa, uh, Umar, Umar down under juga Dia banyak juga projek melukis and all that <coughs> Cuma pada Dr. Har rasa uh, you all kena banyak juga outdoor Aye, uh, yeah? Outdoor hmm. yang yang lasak tu ialah kan, bang? Ha, uh, sebab yang tu, tu sebenarnya yang bagikan <coughs> uh, minda tu mungkin bercambah lagi lah lebih lagi. Allah Alam. Abang ada tips. Ya. Yeah. Uh, anda tengok macam ni lagi. Okay? Maknanya usia bapa eh, dengan anak lebih kurang tujuh hingga empat belas tahun itu mesti komunikasinya Masya Allah. Tabarakallah. Hmm. Ayah yang begitu hmm. tua, veteran Bukan dua puluhan, enam puluhan. Ayah bukan ayah, tiga puluhan. Kan? Maknanya anak, ayah yang terlalu jauh dia punya usianya dengan anak Ismail tu dah sebelum tak ada anak pun. Maknanya komunikasi yang Allah nak tunjuk kita nak educate kita dalam dalam persoalan ini bagaimana di projeknya projek besar buat Kaabah, bangunkan Kaabah. Maknanya komunikasi Nabi Allah Ibrahim dengan anaknya masya-Allah tabarakallah. Hmm ya ya ya, ya bunaya ya ya abati ha, semua bahasa-bahasa yang Allah nak edukasi kita tengok guna bahasa yang cukup baik kepada anaknya anak-anak yang sama itu mana boleh panggil ni kan khatibun hmm. nas ala akli uqurihi maknanya kita cakap dengan orang berdasarkan kepada kalau misalnya kata koyin tinggi anak rendah kan kalau boleh duduk dari segi pendidikan duduk mata sama air ni tu ah ha, itu itu siapa aja tu jadi hmm. normal so dengan suasana ini jadi nak gambarkan gambar komunikasi Nabi Allah Ibrahim dengan Nabi Ismail itu cukup baik Maka carilah projek. Sebagai tuan bapak carilah projek. Projek apa apa buatlah projek bersama. Basuh kereta bersama. Contoh kita nak kita pergi travel bersama and dating uh, di di kedai kopi bersama nak tunjuk skill. Ha di situlah kita dapat lihat anak-anak anak kita macam mana bila bersembang kita mata dia lihat tengok sekeliling atau fokus tak kita contoh kita pergi dating minum dengan dia makan dekat kedai. Kita boleh tengok gerak-gerik bila orang luar masuk lelaki perempuan bagaimana reaksi dia. Ha, kita boleh jaga masa tu kita tengok oh mata dia sembang ayah pun ayah ada depannya dia hmm. kita boleh boleh buat maksudnya projek kita penting bukan saja buat membina satu memanglah nabi nak tunjukkan keturunan nabi yang membina dekat abah ini itu satu yang Allah nak educate kat kita tapi yang kedua nak educate kita sebagai seorang bapa you kena selalu dengan anak-anak supaya tidak timbul gap ha itu kita pandailah kita macam mana supaya dia rasa kita ni bersama dengan dia ha, jangan dia rasa sampai jauhnya dia punya gap tu kan Ha, sebab tu dia ambil Nabi Allah Ibrahim belak dengan umur yang terlalu lanjut dengan anaknya baru pun dah, tak dapat. Kenapa tak ambil Nabi lain? Kenapa Allah tak plan ambil Nabi? Lah, boleh tak plan? Boleh. Yang senang. Yang senang berkomunikasi. Nabi Allah Yakub Yaakob dengan sama-sama dengan anak ni yang tak jurang yang lap Tapi kenapa ambil dah lah seorang tu? Ha, lepas dah lah seorang tu. Lepas tu bagaimana? Ha, itu Allah nak tunjukkan kita. Gunakan skill sebagai seorang bapa ni untuk nak tarik minat anaknya. Contoh oh. nak mm -hmm. solat subuh dan sebagainya, nak tujuk solat subuh dan sebagainya. Semuanya ni kena bahasa-bahasa yang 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 baiklah maksudnya supaya dia dia boleh ikut kita ni. Itu maksudnya. Buatlah projek apa pun dengan anak lelaki dengan anak perempuan, bapa mesti ha. ada. Ha. Ha, okay. so, Ustaz dah sebut tadi tu ada kaitan ada uh, soalan yang dinaikkan uh, bagaimana aktiviti ayah dengan anak perempuan. Saya <tid> nak jawab yang tu. Okey. Kalau uh, anak perempuan pula uh, ketika dia fasa umur bermain semua tu uh, sama juga dengan anak lelaki. Uh, jadi kena banyaklah spend masa. dan Sebenarnya kalau anak perempuan yang ada uh, hubungan yang sangat mesra dengan ayahnya hmm. ketika, ketika muda pun bayi-bayi wafat tu uh, dia dia akan membina uh, confidence sebab hmm. ayah ni dia orang kata uh, uh, dia tak tak cepat melatah sangat tau kalau anak tu nak jatuh ke nak apa ke dia cool je biar budak tu jatuh pun tak apa. Kalau kalau mak kan sikit-sikit tak boleh sikit tak boleh. Jadi anak-anak kalau dia baik anak perempuan juga ya ini siapa tanya hawa kan uh, kalau anak perempuan pun ayah akan akan uh, apa orang kata bermain dengan secara tu. So kita sebagai ibu pula kena benarkan ayah tu bermain dengan anak tu kan dan kalau lasak sikit pun tak apa sebenarnya. tahan anak tersentuh ni bila anak tu jadi remaja. Wafak hmm. tu jadi anak uh, remaja kan ha, nanti. anak dara ha, ha. anak dara ha, anak dara sunti tu kan yang 10 tahun 14 tahun tu uh, dia punya dia jatuh cinta uh, lelaki pertama yang dia jatuh cinta adalah ayah dia hmm. <coughs> walaupun ayah tu fikirlah tak berapa handsome tu kan tapi hmm. pada dia itulah yang paling dia jatuh cinta tu bukan maksudnya cinta yang yang syahwat ni tidak hmm. dia nak sangat kira-kira dia nak sangat tahu sama ada uh, ayah dia tu uh, memang Uh, ada adakah dia ni bermakna eh uh, ada apa-apa makna untuk ayah itu so hmm. untuk ayah yang biasa uh, memberikan kata-kata pujian ya yeah, rapat dengan anak tu uh, sebenarnya ya yeah, itulah yang akan membina kepribadian anak tu sebenarnya ya yeah? uh, jadi anak tu dia akan rasa dihargai dan dia sebenarnya kan tak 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 perlu pun boyfriend uh, ataupun orang-orang hmm. lain yang nak uh, kata dia cantik ke dekat dekat sok net ni tak payah Think Sebab saya ayah tahan, dia uh, Apa ni um, Ayah uh, Khususnya uh, Ayah muda-muda ni Dia kena make it A personal mission Untuk anak Perempuan dia Jatuh cinta pada dia Oh boy <laughs> Betul so, <laughs> Kalau tak Kalau kita tak, tak Build up Daripada umur 7 tahun Semua tu kan Anak tu akan mungkin Rasa terasing Daripada ayah dia Dan akhirnya Dalam masa yang se Sebetulnya dia mencari Recognition tu Bila ayahnya dia tahu Ayahnya tak memberi perhatian Awal-awal dulu yeah. Mungkin dia akan Cari orang luar kan betul betul Oleh uh, lelaki tu kalau ustaz tu ni <coughs> dia ada waktu dating khas untuk dengan anak-anak dengan sifat dengan ah, Dina tu. Dah tak pergilah. Ah uh, so anak-anak hmm. uh, pun rasa macam lain kan pergi keluar dengan ayah dengan keluar dengan umi ni kan. Uh, jadi yang itu tu mungkin untuk yang siapa tengah ada anak-anak uh, remaja ya yang balia yang tengah uh, apa uh, sampai pada puberty dia tu memanglah eh, macam yang Koyun cakap tu misi Uh, apa, uh, menjadikan anak tu jatuh cinta dengan ayahnya. Tak susah sebenarnya. Dia memang dah jatuh cinta pun. It's just hmm. nak tengok sama ada dia perasaan cinta tu berbalas atau tidak. Hmm. Uh, Wallahualaikum. Zul? Zul ada nak tambah ataupun kita pergi soalan seterusnya? Uh, ada ada komentar uh, daripada Samsudin Abdullah. Setuju dengan Ustaz Zul, bapa perlu bersabar. Pada hemat saya, antara cara utama bersabar adalah tingkatkan sifat pemaaf dan berjiwa besar. So, hmm. uh, ada, ada, ada komentar ke? Ada ada lagi cara nak mem membina kesabaran bapa ni? Betul tu, Wallah Alam. Mana betul dalam ayat yang ada baca tadi tu kan? Hmm. Uh, mana dia bapa ada tingkatkan kemaaf apa maaf dia tu berjiwa besar tak cepat marah wa tasfahu wa taghfiru kan ha, jadi betul-betul setuju maknanya bukan sekat uh, sabar saja perlu perlu berjiwa besar nampak jauh hmm. kan benda tu kecil akan jadi besar Banyak mana kena bagi betul, betul lah berjiwa besar seterusnya ya? soalan daripada Maiz Sadiqin Sadiqin bagaimana menghadapi seorang ayah suami yang pemikiran negatif Ah. Anak saya, anak personally cukup setuju. Setuju maksudnya anak cukup susah hatilah kalau siapa dapat ayah atau suami, suami nanti dia terhakkan main lah anak kan? Cukup pemikiran dia kata tak open minded langsung. Kesian, mm -hmm. memang kesian. Maka sebab tu kita kena, bapa ni dia kena betul-betul, dia kena faham betul-betul. Sebab tu macam dia cakap kan, kita tak apalah yang, yang ada usrah yang ada sini. Dia, dia ikut program tu. Yang Allah dia ingat bapak ni dia lah super power dia semua kan dia punya cara kepimpinannya tu style kepimpinan dia sebenarnya kita sebagai seorang bapak ni dia banyak mendengar sebenarnya kan banyak mendengar kita tengoklah contoh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi kan? wasallam apabila dia balik ke rumah dia buang sifat-sifat pemimpin dia kat luar kan banyak bergurau dengan Aisyah main kan sebab tu kita tengok kenapa dibawa sangat highlightkan sangat bila semayang cucu nabi naik nak gambarkan apa tu? Sebab seolah-olah Allah, Allah nak beritahu kepada orang Melayu kita ni. Orang Melayu kita ni kalau semayang kau kacau kena. Tak kena lempang. <laughs> Nampak? Seolah-olah <Allah>, ayat tu. Seribu empat ratus tahun dulu. Seolah-olah Nabi nak pesan kau orang Melayu ni. Didik anak macam orang Arab lah. Hmm. Ha, nak gambar macam tu. Jadi kenapa pergi tunjuk benda-benda yang tu dihalatkan masyarakat. Bermaaf yang Nabi. Kan? Berangkak berlari. Boleh suruh dia naik kat atas belakang. Dia buat kuda Nabi di kuda lepas tu ana aisyah boleh letakkan nabi macam ni tengok-tengok letak atas dagu kan Letak atas dagu dekat dagu ni bahu kiri dia tengok orang tengah main kat luar rumah jadi nak gambarkan apa ni suami atau ayah ni mesti berfikiran yang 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 luas bukan ini ah ah belum habis ah Allah macam mana nak nak pergi jauh maksudnya ha jadi dia kena kalau kita tak boleh buat biar dia orang buatlah Ayah ayah tak mampu itu. Dia anak-anak dengan isteri yang buat. Jadi maknanya kita kita menjadi penyokong pula. Jangan sebab kita hmm, ni bapa. Hmm. Kita, kalau dia, dia buat projek tiba kita, kita tak setuju projek ni dia orang terbantu. Kesian dia orang. Perasaan dia akan ni. Jadi kalau kita kita sendiri tak setuju tapi anak-anak kita setuju, isteri setuju, dia, apa -apa hmm. kita setuju. Ya, apa kena tu? Kita tak tanya apa tapi dia tapi maksud nak gambar kita beri laluan itu. Beri hak kepada mereka. Ha, jadi kadang kalau bapa yang negatif suami negatif ni Allah ada memang ada dan belum habis cakap kita dah dia dah tak boleh dah. Hmm. Memang aja kan dia dia tapi benda ni kena di banyaklah kena ada program program untuk bapak ni yang yang macam ni ni kena bagi kawan dengan orang-orang yang pemikiran jauh sikit. Ah ha, itu maksudnya ni. Hmm. Hmm. Allah Allah. Eh dah tah dia nak ni ke menambah pemikiran negatif ni Dr. tah ha, tak tak uh, mungkin nak kena tanya apa yang dia maksudkan yang pemikiran negatif. Hmm. Tapi mungkin Dr. tah ha, nak kena uh, sentuh dalam kerangka minda ya, eh, kerangka fikir kerangka fikir kalau ikut uh, Carol Dweck dia kata ada dua mindset ni satu yang dikatakan fixed mindset, keduanya growth mindset fixed tu adalah kerangka fikir uh, tertutup, terkunci, terjumut ter, uh, ya yeah. uh -huh. uh, dan yang ini ni yang selalu merasakan bahawa uh, dia orang ni orang yang berkerangka minda uh, tertutup ini, dia tidak suka perubahan Uh, aya yeah? ni new, uh, new normal uh, lepas covid ni oh sangat dia takut uh, ah yeah? ya uh, dia memang tak tak suka dia setiasa nak dalam comfort zone dia mm -hmm. tapi kalau misalnya seorang bapa berfikir mempunyai fikiran kefikir yang tertutup ni dia sebenarnya sangat sukar ya yeah, untuk warga <coughs> itu uh, berubah kepada yang lebih baik uh, dan mereka ni selesa akan rasakan bahawa cukup lah apa yang ada ni kan uh, kita buat macam ni pun okey kenapa kita nak berubah macam itulah saya kan dan kalau boleh mudah-mudahan dia boleh flip saja kepada uh, kerangka fikir yang uh, dinamik ataupun yang bercambah dan uh, apa berkembang ini growth mindset. Dan mm -hmm. mana uh, kalau ada seorang bapa dan ibu yang punya kerangka keminda begini sebenarnya ya anak-anak dia orang sangat bertuah kerana dia orang akan sentiasa ada aja ya uh, uh, penambahbaikan ya ada saja refleksi mm -hmm. untuk bagaimana nak menjadi lebih baik. Uh, so insyaallah yang tu Bukan boleh diselesaikan, diselesaikan dalam uh, talk show macam ni lah huh, yeah? mm -hmm. Tapi mungkin kita kena fikirkan uh, lebih lagi insyaAllah okay. uh, Dua soalan lagi, uh, boleh ya eh, Dr. Boleh Dua soalan lagi um, saya, saya, saya yang nak untuk tinggalkan okay, Yang ni um, daripada Farah Uh, salam Ustaz Zul dan Dr. Har. Soalan saya bagaimana cara terbaik untuk menghadapi situasi di mana ayah suami akan sentiasa bergantung kepada isteri ataupun ibu untuk membuat sesuatu keputusan yang melibatkan seluruh ahli keluarga. Uh, so mungkin isunya ialah dia discuss tapi dia tak boleh jadi decision maker. Dia tak berani ataupun dia tak nak. Uh, macam mana komen-komen tu? Uh, okay. Okay. Um... Dr rasa mungkin ni juga kaitan dengan personality sebenarnya Khayim. Kita ada banyak personality kan uh, dan kalau orang yang personality yang introvert dan juga mungkin yang uh, jenis tak nak ambil risiko ni dia selalu takkan tak nak buat keputusan ya yeah? walaupun hmm. dia menjadi ketua ataupun bapa uh, dan dan apa uh, suami dalam rumah tangga tu. So uh, kita kena tahu ya yeah, mindset dan juga cara berfikir orang yang personaliti begini sebab dia tak mahu nanti kalau apa-apa jadi dengan keputusan tu utamanya kalau tak menjadilah projek tu dia yang disalahkan hmm. dia tak mahu ambil yang ni uh, ya yeah. jadi oleh sebab tu uh, dia akan menggunakan uh, uh, apa uh, gaya kepimpinan uh, leisure fair kita panggil maksud dia dia benarkan semua orang buat apa sahaja ya yeah. dia tak akan halang tapi dia juga tidak akan bertanggungjawab hmm. uh, kan uh, dan ini yang kalau ada katalah Uh, dapat pula personaliti ibu atau isteri yang yang jenis uh, ekstrovert pula dan juga seperti si burung helang membuat hmm. keputusan ya dan selalu bagus dalam buat keputusan ah uh, memang seronoklah si uh, uh, ah ya? burung merpati ni ni dah oh, ya katanya jadi tu ha dan ini sebenarnya buatkan perkahwinan mereka sebenarnya menjadi sebabnya dia bertentangan kan uh, hmm. dan uh, orang kata the opposite attracts tapi hmm. dalam konteks biasa kalau suami tu yang macam burung helang, isterinya yang macam burung merpati yang itu biasalah. Ya yeah? hmm. sebab si burung helang ni suka seronok kahwin dengan merpati ni. Merpati hmm. ni tak pernah sangkal dia punya dia punya keputusan. Ikut hmm. awaklah bang. Ya yeah? sebabnya hmm. dia tak nak ambil tanggungjawab kan. So hmm. yang si suami pula okey tak apa. Kalau silap pun tak apa. Itu memang karakter dia. Sebenarnya dia ada masalah kalau dalam konteks ini. Bila Isteri itu yang yang burung uh, helang mm -hmm. dan suami itu pula yang si burung merpati. Okay. Jadi mm. jadi kadang-kadang kita rasa sebagai isteri ni penat juga kita. Dia tak nak buat keputusan, kita buat keputusan kan kalau silap ah mm -hmm. uh, tu ah uh, tu mami, itu mama. Mm -hmm. uh, ayah tak tahu. Ha uh, kita lama-lama kita rasakan itu contoh yang tak baik kepada anak-anak. Saya punya nasihat dan kalau boleh cadangan saya, isteri yang si burung helang ni kena pandailah juga mendelegasi, memberikan ya uh, tadi tu ya macam Ustaz kata, bagikan kepimpinan tu janganlah bolot habis, jangan boleh ha Dan janganlah bila kita bagi kat dia, kita kritik dia pula. Langsunglah dia tak mahu ya. Dan kita kita boleh sebenarnya didik dia untuk buat keputusan. Dan apa pun keputusan dia, kita kena support. Kerana dia sebenarnya sangat takut membuat keputusan yang silap. Uh, ya? Hmm. Dan dipersalahkan. Uh, so kalau boleh ya Farah, um, Mungkin uh, itulah sebenarnya yang kita kena yakin kat kat dia Tak apa dia kena buat keputusan kita akan ikut keputusan dia Dan kalau ada apa-apa masalah kita akan tanggung bersama-sama nah. Lepas tu nanti dia akan perasan ya, keputusan dia sebenarnya okey uh, Dalam hmm. masa lalu kita akan, akan ada lebih banyak confident lah untuk membuat keputusan Okey. Okay. Jazakallah. khair oh. Dr. Har uh, soalan uh, yang terakhir kita ajukan kepada Ustaz Zul Uh, bagaimana hendak kaitkan taraf hidup Hadijah dan Rasulullah Semasa mereka berkahwin Dengan situasi zaman kini uh, Tak sure sama ada uh, Berkait dengan range umur ke eh, Tapi dia kata taraf hidup Hadijah dan Rasulullah Semasa mereka berkahwin uh, Dengan situasi zaman kini tak Wallah Allah Allah uh. Uh, Wallahualam Wallahualam Amma Memang kita tak boleh lah nak compare kan benda itu Rasulullah dan Khadijah tu satu-satunya lah Cuma mungkin soalan yang mungkin Ayah nak faham ni uh, Dulu Khadijah orang kaya Rasulullah dari segi kekayaan kurang Tapi ada kelebihan lain Khadijah masuk minang Rasulullah uh, Jadi kalau sekarang ni mungkin zaman sekarang ni kedudukan kadang lelaki mungkin tak ada lagi boleh tak kan Khadijah zaman sekarang ni uh, macam uh, tu buat uh, macam uh, Khadijah uh, dulu anda rasa tak ada masalah Alhamdulillah dia tak salah pun dengan syarak kan uh, jadi uh, boleh mana berkahwin dengan situasi zaman sekarang ni memang sepatutnya macam tu lah kan uh, kalau ada Khadijah zaman sekarang ni ada Muhammad zaman zaman sekarang ni Alhamdulillah janganlah kira nak kena tipikal mesti kena uh, yang yang Muhammad ni kena dulu tak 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 maksudnya Nah ha, kita itu ambil contohnya tapi bukan ambil contoh segala-galanya yang lain itu sebab tak tarafnya tak sama. Mana, hmm. mana mungkin. Seorang Khadijah yang hebat seluruh dunia, Muhammad yang hebat seluruh dunia, Rasul lagi. Kan kita yang Muhammad biasa je Khadijah pun Khadijah tan lebih kurang biasa macam tu contohnya. Jadi cara cara style dia tu boleh digambik dia lagi guna pakai maksudnya. Boleh sangat, tak ada salah. Ah ha, hmm. tak tak timbul rasa malu sebab kita nak kita nak hidup bersama kita nak share bersama kalau ditakdirkan di, di, Khadijah ada zaman ni alhamdulillah tapi Muhammad tu janganlah ambil kesempatan yang Muhammad tu ya ya, ya, nak dia ingatkan Muhammad Khadijah mm -hmm. tu okey Muhammad mm -hmm. jangan ambil kesempatan sebab sebab Muhammad Rasulullah tu dia tak pernah mengambil kesempatan dia tahu dia tidak ada dia kata we don't have anything benda lain dia segi mm -hmm. material tapi aku ada Allah so Allah ini aku nak share dengan kamu ha, Allah ni yang kita mm -hmm. aku nak share dan Rasul ni aku nak share dengan kamu wahai, wahai Khadijah maka sebab itu poin-poin bila Khadijah di, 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 ditanya, disoal oleh Aisyah Kenapa asyik Khadijah-Khadijah Dia kata kau tahu Dan Dia bersama dengan aku daripada dari, Mengakui kewujudan Allah Bersama dalam mesej ni ah, Nak merasa begitu Jadi Muhammad yang sepatutnya zaman sekarang ni Nak bandingkan dulu Kena ada kehebatannya juga Kita hmm. boleh bawa tak isteri kita yang Khadijah hebat itu Macam mana Rasulullah bawa hmm. Itu saya nak gaik, nak naikkan ni sebab Khadijah ni tak susah nak bawa sebenarnya Kalau Muhammad tu hebat Anak-anak nak masuk rezeki. Mananya isteri ni tak susah sangat nak dibentuk. Minta maaf nak cakap ni ni. Anak entah tengok ni dia pengarah. Tak susah. nak dibentuk. Tapi entah kena ada cara dia. Hmm. Ada kena cara dia. Sebab so, anak-anak kata, orang kata dua boleh ke? Tak ada masalah. Sebab kita ada skill. Dia pengarahnya di UKM Bangi. Dia masuk alam dalam cerah. Dia anak jadi pengarah. Nampak? Dia kena biar sahaja tu. Siapa yang lebih hebat dia tu? Mesti Muhammad. Mhm. Mm Nampak. Mm -hmm. Muhammad. Khadijah walaupun dia ada semua tapi dia yang buat kepada saya Khadijah. Ini pun Muhammad SAW alaihi wasallam. Mm -hmm. Maka mm -hmm. sebab tu ana suka sangat kalau kita ambil pendekatan Khadijah dulu Kalau Muhammad dulu bawa ke sekarang ni. Cukup mm -hmm. cukup. Saya benda itu alhamdulillah terbaiknya. Eh Allah. Mm -hmm. Okey, ana ana patutnya nak tutup tadi dengan soalan tadi. Uh, cuma ada satu soalan naik ni um, yang memang ya. ana ada tertarik soalan tu uh, hmm. daripada Nur Syaira. Uh, kenapa anak-anak mm. ni biasanya lebih mudah dengan arahan bapa dari ibu Adakah sebab teknik yang berlainan Okay Wallah malam <laughs> Syairah kan Haa uh. uh, mungkinlah satu mungkinlah teknik Haa uh, teknik dan ibu juga kena bawa-bawa menjurus kepada supaya Umi pun takut atau kalau ya, ayah marah Nampak mm. dia kena ada itu. dia kena ada satu Boleh yang orang dengar Haa uh berdidik dua-dua, tapi hmm. keputusan itu mesti e, Umi pun tak bawa ni ayah kau tu bila dia ni ha, dia kena ada macam tu, jadi hmm. semua kita careful kepada ayah hmm. ha, itu maksudnya, sebab itu dan, dan jangan sampai kita kata kenapa kau tak dengar cakap ibu siapa yang ambil peranan ayah, ayah kena ambil balik kenapa kau tak ikut Umi suruh tadi cakap sama dengan ayah punya suruh, tapi hmm. dalam didikan kita dengar ni Umi pun tak bawa ni ayah lah, jangan berjalan ha, Ah, dia kena ada macam tu, hmm. jangan ayah, umi, ayah tak ada hal lah, Umi boleh Ha, jangan jangan macam tu. Ha, uh, uh. jangan jangan sekali-kali naudzubillah. Ha, kita kena angkat bapak tu. Ha, tapi hmm. dalam dalam konteks bila dia, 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 dia uh, ngadu kat kita anak mengadu. Umi suka, kita kena dengar oh, umi macam tu lah sebab umi sayang. Ha, kita kena support. Hmm. Tapi, kalau ayah pun nak suruh macam tu juga. Tapi janganlah tapi ayah suruh umi suruh pun okey. Ha, nampak. Ha, itu hmm. yang hmm. Dia kata dia, itu lagi hmm. approach. Ha. sebab tu kebanyakan anak anak takut. Satu saiz badan ayah dia besar. Ha, <laughs> kekuatan <laughs> fizikal masa dia ada dia kena tunjuk <laughs> yang tu dan ha, maknanya benda-benda yang menakut-nakutkan tunjuk-tunjuk-tunjuk ni ialah ayah ibu jangan tunjuk jangan tunjuk ibu ni tu kan tu mi gigit benda-benda tu tak perlu bagi ayah dia je. Hmm. Ha hmm. yang tersebut ayah dia dia refer kepada ayah dia dalam didik ni wallah lah. Allah. Mungkin okay, Dr. punya jawapan agaknya disebabkan oleh lelaki ni yang kena um, apa memegang kawama tu dia ada juga dia punya daulat dia tu dia ada dia punya dia punya aura dia tu ya. Yeah? Uh, supaya anak-anak lebih segan, lebih hormat. Tapi betul lah macam Ustaz Zul kata uh, Umi dia lah yang kena mendidik macam tu, tu. Uh, tapi tak boleh juga uh, sampai menakut-nakutkan ayah tu jadi hmm. sampai ditakuti hmm. eh, bukan dikasihi uh, kan, uh, lepas tu kebetulan ayah tu garang pula, tak pernah bercakap dengan anak uh, ya kalau mungkin kadang-kadang ayah ni, tak tahu nak cakap juga kadang keras sangat pula so masa tu ibulah pula yang kena kata mungkin Mungkin tak boleh buat macam tu kot bang ya, Tapi hmm. tapi satu, kalau nak disiplin anak Dia tak boleh bila Koyim kata macam ni, Asmat kata uh, uh, Lawan uh, You punya decision nak disiplin tu Di depan anak tu, hmm. budak tu memang Orang kata Lompat-lompat ya, kata lah dia ya, Seronok dia ya. hmm. uh, Kita kalau tak setuju pun Kena menegur di belakang ya, Supaya uh, Orang kata, uh, hormat anak Kepada ibu dan ayah itu sentiasa boleh dikekalkan ya eh? mm -hmm. tapi kita juga tak boleh nak lah tunjukkan macam kita ni terlalu perfect sampai tak boleh ditegur ya mm -hmm. eh? ha, dan kalau anak-anak menegur kita ni khususnya untuk ibu <coughs> bapa muda ni yang dah mula mm -hmm. nak ada anak sekolah menengah semua tu kalau kita membalik kepada assertive communication tadi kan qayyim mm -hmm. kalau kita ada satu com assertive communication yang baik di dalam rumah tu dalam hubungan keluarga tunggulah anak kita akan menegur kita bila kita buat silapan mm -hmm. tapi dengan cara yang baik jugalah abi uh, kata merah lah sekejap muka tu <laughs> aha, aha, <laughs> nice. Tapi itu it shows a good a healthy family punya environment <laughs> kan bila masing-masing <laughs> berkomunikasi dan menerima um, alhamdulillah uh, a very good discussion malam ni menepati hasrat uh, hasrat saya untuk menyampaikan uh, apa ni peranan uh, how, how a great father should act kan dan bagaimana uh, the supporting roles uh, daripada isteri daripada keluarga untuk uh, mm -hmm. mengembalikan peranan kaum eh, uh, di kalangan bapa, -bapa ni um, ah. apa ni uh, just for a short um, ending uh, nak bagi balik kepada Dr Har dan Ustaz uh, Zul uh, untuk um, apa ni uh, as a conclusion of uh, the final conclusion apa untuk ni? malam ni Bismillahirrahmanirrahim, uh, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, maknanya untuk menjadi seorang ayah yang baik yang hebat ialah kita kena banyak-banyak banyak, banyak, banyak uh, berdamping dengan Allah azza wajalla okay. kena ambil sumber asli kita ini al-Quran dan juga hadis serta kisah-kisah para sahabat kan maka sebab itulah uh, kita jangan bila dalam konteks mendidik berkeluarga ini berasa bangga sombong keluarga akulah yang bahagia keluarga akulah yang dan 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 dan, dan kita tak boleh begitu sekali. Kita banyak menerima walaupun kita rasa kita dah okey dah anak-anak kita tapi kalau pandangan orang lain kita kena terima. Sebab a um, mendidik anak ni dia sampai ke penghujung. Daripada uh, ni daripada uh, apa ni buaian sampai ke keliang lahat dia berterusan. Jadi tidak ada satu style. Buat style A je ni kau akan berjaya. Style B tak dia tak. A uh, ni dia sebab tu dia perlu kepada hubungan eh, hubungan hmm. yang cukup akrab kan, antara suami dan isteri dan anak-anak yang menjadi aset. Kan? Sebab itulah dalam keluarga ini anak-anak uh, tutup dengan hadis yang Nabi kata mana Adam ni bila dia meninggal ni, dia akan tinggal putus segala amalannya eh, kecuali sedekah jariah ilmu yang yang bermanfaat dan juga anak soleh yang mendoakannya hadis Bukhari hadis Muslim ini nak gambarkan bahawa uh, dalam keluarga kita ni pastikanlah anak kita menjadi anak yang soleh dan solehah kan bila kita nak pastikan itu kita tak malu-malu untuk mengakui admit kekurangan dan keburukan kita kita juga mesti improve benda tu supaya kita juga jadi bapa dan ibu yang soleh dan soleh, insyaallah anak-anak akan menjadi itulah harapan kita dan jangan bimbang bila anak tidak menjadi apabila kita dah berusaha bersungguh-sungguh kan kalau, kalau tidak kita kata eh, bapa yang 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 hebat Ibrahim apa jadi dengan bapa sebagai nabi nuh mm -hmm. Quran apa jadi kepada bapa uh, nabi-nabi yang lain apakah mereka tidak berjaya tak jadi kejayaan ini hanya diukur oleh Allah azza wajalla kita hanya buat kerja kita dan mudah-mudahan kerja yang kita buat itu bertepatan dengan sunnah insyaallah kita akan dapat uh, punya rewardnya insyaallah di hadapan Allah azza wajalla wallahu alam minta maaf kalau ada terkasar terguris kelemahan di saya sendiri yang baik daripada Allah azza wajalla alhamdulillah okey Tahir pula, uh, asalnya ada satu soalan tentang pemilih jodoh anak tadi. Ada ya uh, uh, dan tak mungkin nak jawab di sini memang sangat penting walaupun anak tu baru berapa tahun ya Qayyim kita dah kena ada juga perancangan mm -hmm. sebab mm -hmm. uh, untuk anak-anak kita pula ya meneruskan kehidupan keluarga yang baik tu maka kalau kita anak perempuan kita kena carikan ya bakal menantu kita tu ha yang yang boleh menjadi uh, suami dan ayah yang baik. Mm -hmm. Kalau anak kita anak lelaki kita kena pastikan kita telah mendidik dan melatih seorang ya, bakal suami dan bakal bapa yang sangat hebat. Uh, so kalau kalau itu semua menjadi misi untuk setiap uh, rumah, uh, isi rumah dan keluarga di dalam Malaysia ni bayangkan apa hasil dia. Eh. Mm -hmm. uh, Dr. Ha juga nak, uh, sangat apa, berterima kasih dengan Qayyim. I think this is actually apa manifestasi kepada bagaimana berjaya didikkan Dr. Hafizi dan juga Kak mm -hmm. Zu eh, ya. Uh, seorang great father like you insyaAllah. Dan saya memang ni lah yang camping father and son tu saya memang sangat-sangat galakkan. Yeah. Uh -huh. And then uh, saya sebenarnya kalau boleh Kementerian Pembangunan Keluarga nanti akan uh, men uh, menterinya sepatutnya mungkin lelaki. Dan mungkin juga uh, uh -huh. Muhammad Qayyim Hafizi juga nya, kan. Amin. Jadi, Allah, amin. jadi menteri pertama uh, Kementerian Pembangunan Keluarga. Bukannya kalau wanita, <laughs> keluarga dan masyarakat bagi kat menteri perempuan. I think itu yang sebenarnya kita tak berjaya-jaya juga. Bukan nak kata Dr. Hadout wanita punya ability. Tapi di situ sudah menunjukkan bahawa tidak ada teamwork tadi tu. Ya, hmm. maknanya kalau urusan perempuan, keluarga bagi orang perempuan. Dia sepatutnya itu salah prioriti. Ah, kan? ah, jadi hmm. so insyaAllah mudah-mudahan teruskan ya Fahim. Kita pun Dr. Hal sebenarnya mungkin nak cakap kat sini. Dr. Hal ingin sangat nak ada satu dengan kita punya teknologi semua ni. Mungkin sesi mingguan ke. Sekolah ibu bapa. Gua yes. boleh datang ha, ya untuk sekolah macam tu. Dan dah launching dah. Dah uh, <laughs> uh, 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 Ini ini baru soft launching lah. Ha yeah, uh, uh, betul. Akan hmm. ya uh, sebab rasanya banyak banyak pengalaman kami berdua ni hanya uh, mungkin nak kena dipeturunkan kepada anak-anak semua InsyaAllah Dan bukan Dr. saja, ramai oh, juga yeah. lagi yang akan boleh menyumbang. Terima kasih ya Kayyim. Terima, terima kasih banyak Dr. Har, Saidzul Kesudahan kesudian dah, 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 okay. untuk bersama malam ni um one hour and a half uh, Record oh, for dah. apa ni um let's talk <laughs> uh, dan apa ni viewers yang ramai um sebelum yeah. kita tutup sesi ni um nak minta uh, Dr. Har dan Ustaz Zul um, apa ni launching kita punya tadi launching projek lain kan ah, yang ni launching <laughs> yang tadi tu uh, untuk let's talk uh, YouTube YouTube okay. channel so apa ni so kita bersama dengan uh, Dr Har dan Ustaz Zul untuk kami memaklumkan um, apa ni pelancaran YouTube channel uh, Let's Talk uh, dan boleh layari di YouTube uh, cari Let's uh, L E T S uh, dan uh, apa jarak P A L Q dan uh, apa ni semua uh, banyak lagi video ni eh, dan uh, ana ingin juga merakamkan penghargaan kepada team member ana Uh, iaitu Fadlan uh, Dia hmm. akan menguruskan uh, Youtube channel Yang mana kita akan up Semua snippets Daripada kita punya Talk show-talk show kita So okay, Terima kasih Dr. Ha Dan okay. Ustaz uh, Zul um, Sesi okay, bersama jaya. malam ni InsyaAllah Terima kasih okay. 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 Mm -hmm. banyak InsyaAllah nanti Kita sembang lagi Dr. Ha Untuk okay. projek Sekolah Ibu Bapa <laughs> Okay insyaAllah Okay, okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum Waalaikumsalam Waalaikumsalam Waalaikumsalam, Waalaikumsalam. Alhamdulillah, lah, uh, what a good session that was uh, to end the whole week of Fatherhood Week. And betul um, malam ni kita memainkan uh, membina satu perspektif yang baru. I I'm not sure baru ke tak baru, but but to me uh, for us fathers to be great, eh, uh, kita perlu memandang jauh. Eh, hakikatnya. Uh, peranan bapa tu ialah membawa keluarga bersama masuk ke syurga di akhirat kelak nanti uh, Dan itu yang menjadikan seorang bapa tu a great father, a great figure Dan apa ni? kalau kita mengecilkan skop peranan bapa tu maka kita akan lari uh, daripada peranan bapa sebagai kawam Dan sebelum kita sebut kawam ni dia merangkumi keseluruhan kehidupan keluarga dan anak-anak Dan Uh, hopefully lah from from tonight session um the the fathers yang watching and also the mothers um apa ni, can can play their supportive roles sama-sama uh, eh, uh, tag team um, apa ni dalam gelanggang wrestling tu uh, to, to build a, a harmonious uh, environment untuk keluarga dan macam doktor sebut tadi buat mencari jodoh tu kita nak membina anak-anak yang baik dan soleh solehah untuk jodoh-jodoh mereka dan if that happens dan maka berkembanglah keluarga-keluarga yang soleh dan musleh dalam keluarga, dalam komuniti community kita dan community kita, eh, dalam society kita dan um, it will ripple eh. sebagaimana kita punya page uh, let's talk ni the the objective is to create ripples of change so you're watching this hopefully you can click the share button uh, like this click the share button so others can benefit from this session uh, please uh, spread out the news that we're... Uh, having this uh, live sessions uh, to create inspiration for young uh, especially kalau daripada uh, ikram muda selangor to inspire young malaysians and also this session is brought to you by bapu muda awesome please go ahead and like their page mengembalikan peranan bapu sebagai kawam so uh, this has been a very great uh, session um, with uh, our speakers and also you guys that has been commenting all the inspirational Comments, um, apa ni? All the uh, apa ni? Your positive comments, eh, untuk for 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 me to continue this effort for us, eh, me and Fadlan to continue this effort. Um, please uh, keep supporting us. Um, sebab kadang-kadang, um, yalah, perjalanan ni jauh. Uh, you never know what's going to bring you down. Dia um, masalah hati, kan? Um, kita hilang semangat. But uh, seeing the comments, um, it, It really tells me that um, we need to go on. Uh, dan apa nih, uh, there's a lot of changes that needs to be done in society. Kita, uh, and there are more other topics that need to be touched and covered, uh, so that we can actually um, materialize the changes that we want to see in the society. So, Alhamdulillah, terima kasih banyak um, to all our viewers tonight. Um, you've been great. So, um, I'm gonna close officially with my. Closing, intro, uh, closing video, and then after that, I'm gonna play yesterday's um, malam hari tu yang Azlan, uh, the song by um, Our City, um, Heroes Don't Wear Capes. So thank you so much. Um, next week we're gonna be live on Wednesday night and also on Saturday night again. Uh, it's, I'm not sure on the schedule yet, but I'll inform you on the page. So thank you so much. rahmatullahi um, warahmatullahi wabarakatuh. <laughs> right oh right